This thing is sucking my soul. Sucking my soul. Sucking my soul. Sucking my soul, okay? Cakap je. Roses are red, violet are blue. He is black. Oi, And so are you. you are black. Oh, Lisa. Sorry. Selamat pagi semua. Good morning everybody. Sorry, tiba-tiba saya rasa cringy dengan listener sini. Hello everyone, welcome to the streaming. Hari ni I having some technical difficulty. I don't know kenapa my stream element buat tak ada dalam my chat. So, cuba mati. The bus running. Masih ada sih. I can't click join my bot. It's not join on my stream. I don't know why. He decided that. Sekejap. Share my screen active in your channel. Kata aktif. Let me try. Easy wangi. Oh, tak ada. Dia kata aktif. Mute part. Voice part. Mute. Unmute. Tak ada pun. But that mean I can't do iMeter. I have to, I think. Yeah. Sekejap korang. Stream. Besok. They already a moderator in my channel. I guess today my channel is broken, guys. I don't know how to fix this. It won't be fixed. Dia dah buat /mods apa ni /mod stream element and dia kata dah di moderator. Okay.
And if I went to the website, it say the bot is in my chat, but no, it doesn't want to do the work. See, it says it is in my chat, but no, I guess just make sure my bots what is broken. I just make announcement on that. So you guys cannot use my iMeter and iAds. Yeah, tak ada, broken. It's broke. Don't know don't know why it's broken. Don't know. Don't know. iMeter, you cannot use iMeter. It's broken. It's not using any points, so it's kind of fine. By the way, hello guys, welcome to the streaming. Hope you guys have a good day today. You guys dah line semua. It's like 12:23. A bit late for my stream today. Sebab Z was I don't know what I was doing. Rosak kepam. Memang apa tu I beli I can fly tu, Miss Ko. I believe I can fly. I believe I can work. Wait. Let me see. Klik apa tu? Is it Minecraft? Semangat korang Minecraft. Malam Z main Fortnite dengan member. So I didn't get to Minecraft. Ada yang push tadi lah, aku tahu. Oh tak, ni little. Ya. Nak bawa. Siapa bawa ni? Lu kata pula bawa, okey. Bawa. Miska. Bawa kereta. No. Aku diadak guys. Jadi benda aku kena diadak. Hello, Ji beli je kepada Noi nak kepam. Oh, thank you for the bye, Aika. Welcome to the stream. Ji beli je make people pensan. No, korang yang pensan sendiri. Welcome everyone. Welcome to the streaming. I just baru my bot is broken guys, so we can't use Stream Element bots. I don't know how to fix it. Show me what else you can. Aduh, so today Zee nak main je studio nak. Kau boleh I try to marry Elliot today. You know you don't have to shake, right? You just Close your eyes, guys. Close your eyes. That's good. Ayah, how are you? Holy shit! It's a Monopoly game. Let's go. Oh yeah. Yeah, that's a pretty How are neat you? trick. How is everyone? Okay. Is you guys eaten yet? Like, of my study. Overcook. Overcook tu ada sales ya. RM4.25. DLC. I'm sorry. Oh, sorry, that was the DLC. Oh, the DLC is very cheap. 50% off, guys. Guys, go buy the DLC. Can play with me, ma. Let me show. Thank you for the shout out. I'm eating apple with peanut butter. Hey, that's very nice. Haven't really tried, but I saw some in TikTok. It look nice. Yes, it look nice. It's look and taste nice, I guess. Today is like Saturday, right? You guys don't have any plan? Go anywhere? Go dating? Tiba. By the way, Ayato is beside me today. It was supposed to be used on yesterday, but yesterday I didn't get to stream. I'm sorry, guys. Yesterday I was just chilling. I didn't stream. I wanted to stream yesterday, Fortnite, but then yesterday, my laptop blue screen suddenly. So I hope today won't be blue screen. Yeah, my husband though. My 2D husband though. My DLT husband though I don't have. Yeah, I got a teman me today. It was supposed to be yesterday, but today. Are you got work? You are at work right now? Have fun at work. But today my husband
husband gonna see me play Stardew, gonna get married to Elliot. So husband, please don't be jealous. Still need to set up my farm actually. My farm, I haven't planned my tea sampling. I need to put my tea sampling before winter. It's now fall actually. Kalau sempat ke tak? Don't know anything. So by the way, how is your guys yesterday Valentine? You guys celebrate it? You guys go eat special someone? I don't really celebrate, but yesterday I was just like, you know, my supervisor took me go eat, so I was spending my day with my supervisor. Yeah, I am spending my house so I can marry Elliot. I think tomorrow is that my house is finished. I think eggplant. I don't think I don't think sempat harvest 100 eggplant. Oh, your boyfriend got work? I play Dream Daddy. Oh, it's fine. Is it Dream Daddy or there's your husband doing Dream Daddy? Yeah, it's gonna rain at my place, so if the rain got bad, I just gonna end stream. I don't wanna risk it. Just short stream today, I guess. My favorite daddy is barista. Oh, let's go. Barista. He must be good in doing arts. He must be good with his hand. Oh my god, I'm sorry guys. I never played Dream Daddy, but I guess he's very good. I'm GS. I'm sorry, I'm not sus by the way. Oh my god, you know how to play music? What kind of instrument? Is it piano? I don't know, I kinda got piano vibe. Oh, guitar. Okay, guitar is nice also. Oh, the MC play the piano. Wah, can do it ma. Piano and guitar. I think so. I don't know. Yeah. It's kinda interesting game. Is it a mobile game? Just siram my pokok. Water on my plant. Because I don't have upgrade watering can. I'm sorry guys. I might upgrade in winter. It's on Steam. Wait. Let me see on Steam. I kata stream. No, I not kepam. By the way, how are you kata kepam? Why you so kepam today? Have you finished your house in Minecraft, Katu? Let me see, Dream Daddy. Next patch is Daddy, help me. Oh my god, Yang berapa? sorry. A dad. Dating simulator. Ooh. Wait. There's also a Dream Daddy, a dad dating comic book. Oh, there's two. Aduh. Oh, tengah buat Grab. Wih, sis ah. Wah, patutlah cuci kereta tadi. I saw you cuci kereta. Ingat tengah nak date orang. Oh, grabbing. Pick up passenger by this the kepam. No. Kata, when are you going to pick me up and eat sukiya? Kata janji me sukiya, but no. He's busy now with Grab. Good luck on your Grab, Miss Girl. Wait, I think I pernah nampak some of this character. I think I was watching a sim for YouTuber. He talk about Dream Daddy. The one that has the blue white shirt, like Chinese. I don't know what you call.
I kind of forgot already. Yeah, I have seen this game before. Well, I have seen people talking about it. Interesting. Did I shout out to Kato? Oh yes, I did. I didn't hear any shout out. Oh, you love him also? Oh, you love my daddy. You love every daddy. Osh. Bro. I never played Dating Simulator. I don't know. Oh my god, guys. So the rain is very loud, guys. Wait, I need to put my things. Put things. Did I put mouse here? I don't know. It's gonna rain soon, guys. I'm okay with rains, but I'm kinda... If it kilat, then I'm gonna... I'm sorry, just gonna end. Just shoot. Yeah. Wait, I have energy tonic. Where should I put my eggplants? Have I put eggplants this spring? I think I have. Yeah. I'm gonna save this one. 5. Others myself. Right. Dia still tak susun lagi barang. Need to go community center. I think so. Supaya this game sudah lama dah tak main server ni. So a lot of thing I don't remember anymore. My god. How's the weather in your guys' house, by the way? Is it going to rain? You know, it's always hot, but now it's rain season, I guess. I don't know. But usually it's hot dekat-dekat Ramadan nak panas dah balik ni. I guess today is the only day you're gonna hujan. Nope. Oh, I still have... I don't have that thing. Nope. I think there's one bundle for jelly. Yeah, there. Jelly, good cheese. Where did I got my... I don't remember. Hi Naiwan, welcome to the stream. What's up? What's up, Kepam? Yeah, Kepam. How you Naiwan? Hari ni kan? Is it today? Today, right? Your tournament. Yeah, right. Kelak. You're welcome, Naiwan. Hi Daisy. Welcome to the stream. Yeah, Daisy, I'm solo Stardew. Daisy, I saw you into winter yesterday and people change clothes. Do Elliot look very handsome, Daisy? Kau tak ada di klip lah tu. But welcome everyone, welcome. Yeah. Good luck on today at tournament, Naiwan. Yummy! If I have the time, I can at Pisang stream. Thank you. Welcome. Kambare. Getting nurse no more. This is you want Stardew today or you already tired Stardew? I just asking. I wanna go to the blacksmith a bit. Blacksmith. I think I forgot something. Catfish. No, I don't have catfish. Ding. I'm taking the long walk. Blacksmith. Annyeonghaseyo. I think I forgot something I want to do. Ooh, what's that? Mixed flower seeds. Okay.
Oh yeah, I think I wanna go to Marnie. Oh yeah, I need a brown chicken. I don't have brown chicken. Hi Sportson. Hey Elliot. Hello there. Come visit me if you need break from. Of course. Of course. Sorry. Elliot is so cute. Don't lie. So cute. Kepam du Valley. Sportson, no. Do not follow the Kepam. Wah, Marnie, why you are here? Do not follow the Kepam road. No, guys. Break it. Break the cycle. Tidur tak apa-apa, tak peluk. Hai. Aduh, nama dia panjang betul. I have to stand here. I have to go hunting you. No. I have to just, being here for me. Like that. How are you? Welcome to stream. Buat apa tu bisko? Lama tak nampak. Alnach. Saya tengah cari nama dia. Something. What is it name? Anas? No. It's not Anas. Alnach. Oh my god. No. I'm not Kepam. I'm very wangi. I have to say, so wangi. My girlfriend, no. My girlfriend? My god. I'm sorry. I'm just at the... Mana dia punya hardwood? Oh, here is it. Siapa tu? Ini kan kena susu balik. I need to susun it. This one's supposed to be food. Which one is for? This is not. Okay, I don't know. Where's the one for the coal? I don't know. This one also have hardwoods. Wait, let me shout out to Sportson. Welcome, Sportson. How are you today? And Alnach. Buka PC ngantuk tidur. My daily routine nowadays. Aish. Buka PC. Tengok apa James Car. Kalau dah ngantuk. This one I already buy heater. Alright. My chicken said. Alright, they're kind of running at me, I guess. It's really slow at cycling the bolt. Nash. Sleep is life. Life is sleeping. Oh, thank God. Can I get a better weapon, please? Show it. I need brown chicken. Is Marnie already home? Brown chicken, brown chicken, brown chicken, chicken, brown, brown. Drag. Wait, did I not shout out to you? No, Marnie will not be here. I guess tomorrow. Oh, Drag ada clip. Boleh je. I shout out everyone. No worry. Oh, ada clip. Wait, ML. I'm LBB. Ding. Sini je clear bawah ni. Let's go. Ding. Jom ML Ju. Since when Ju? Since when you play ML? Si pun dah lama tak main ML. Oh, ada pokok sini. Should get here. Saja je cakap. Dah saja. Ada dia tak main ML dah. What is ML? No. Kita tak kenal ML. Jangan korang si tengah fikir nak buat macam mana ni kawasan ni. I guess dia tanam the sampling here. Tree sampling. Mana? Kat mana Azzi letak tree sampling si? Wait, let me search my box. Is it inside? No, it's not here. But I need this one. No, it's not here, guys.
You think I play mobile? Mana tahu Ju. People change. Siapa ML? ML tu my love. Kan? Kan? ML tu my love kan? Tacut. Sekejap kucing si. Sini. Meow. Saya cuma kena akak minum. Dah lama tak main akak minum sekarang. Mana pula si punya ni? Hilang korang. Di mana sebenarnya si letak? I thought I have a lot of tree sampling. Do you guys see my tree sampling? Wah, ni macam Dora Explorer. Korang help me find my tree sampling. Oh ni dah jumpa dah. Sorry lah, jadi momen-momen Dora the Explorer. Tak sengaja. Can I tanam here? Wait. I don't know. Sekejap. 6. 4. Is it how you tanam? Wait, how do you tanam tree sampling? I forgot to ask Big Mac. Ke tak payah ni? Oh tak payah lah. I'm sorry. Okay, padam balik. Padam balik. Kan first time. Okay guys, don't judge me. Be unjudgeable please. I know I'm noob. Wait. So this one here. Okay. You guys don't need. Dia tak perlu disiram. So can fine. Yay. Guess we meet one more. Siapa Aziz punya ni? Siapa tak tahu. Siapa sebenarnya aku padamu? Can make loom, pine tar, basic fertilizer. Oh, I can make lightning rod. You need bat wing. Siapa partner menari Z? You asking if who will be my partner if I have a dance off? I guess, of course Ayato. Of course, Ayato. Will always be Ayato. He will be the most gentleman of the all to dance with me. Oh my god, I'm that dulu. I nak jual mayonis. Why you ask? Kalau Jack Raiden, oh my god, dancing with Raiden Shogun. Comel. I don't know if kau bayangkan Raiden menari. Oh, comel je. Dia cantik je. No lah, nanti study. Oh, Sisa. Oh, you mean the spring? Yeah, the spring festival. Kalau ada game ni, kalau spring festival and dranks tu, the first year dia tak dapat nak menari dengan orang lah sebab semua orang select. Tapi insyaAllah kau. Abi dancing with Elliot. My boyfriend of course. Ayah tu tak ada dalam game ni. Elliot Chan. Elliot. My Elliot. Dah si Yewan dia menari dengan Lea. Lea. Hi Gami. No, saya tak gelap. Dare you call me gelap-gelap. No. Sikit hati tengok dia menari dengan Lea. Ish, I'm here mah. Why you dancing with Lea? Tinggal satu video dia menari. Which one is that? Ada I saw many tree. I saw many small tree in this one.
How are you, Gami? Let me shout out to you. Contoh mata. Tak ada, air gelap tak ada. Saya tak rasa kat sini, Miska. No. Jangan jadi rasa. Gami kepang, Gami memang kepang, Gami busuk. Habis semua keluar. One enemy remaining. Out. Valor. Korang dah check dah nak oh, Ozzy tak ada NG. Besar. Balik. Korang dah check dah nak market korang. Nak market Z agak not that good. Not that good. Biasa je. Awesome. Dia letak je lah semua kat sini. Ni dia put egg. Siapa sebenarnya aku padamu? I stay. What do you stop kan? No. Dia buat apa dekat belakang tu ha? Siapa? Zihar. Siapa ni? Zihar ni mana ada? Dia teman Z je kat belakang. Dia tengah duduk buat kerja sebenarnya. Kau tengok dia buat kerja. Mana ada punya PNG? Tengok dia tengah menulis sebenarnya kat belakang. Aduh, Z dah tengok new tweet. New tweet. What tweet? Habis meh. Iya, ada PNG siapa tu? Ada tu ni sepatutnya PNG ni I supposed to use yesterday, but yesterday I did not stream. So I use it today, the PNG. This is just a Google PNG. Tu apa tu win score? Cuba ni. Apa sebenarnya what kind of tweet? I don't see any tweet. Oh my god, Gami in shorts guys. Gami pakai seluar pendek. Let's go. Menarik. Korang pergi tengoklah tweet Gami. Sama tea. Sama ya. Tapi sama mana ada orang pakai baju tebal Gami? Jaket tu mana ada. Tu kan sama. Bukan orang pakai singlet je ke? Sas betul posisi. Mana ada hang yang berpian sas. Ayah. Ayah tu tengah hidu telinga Z sambil berkata dasar. That is not That is not romantic, Anash. Hey, no NS the F the not the NS guys. Aigo. I tu mesti bawa ke mana dia kata Ziu bau wangi macam strawberry. Okay guys. Okay. Ziu baru ke? It's a new mic actually. Tapi tak adalah new sangat dari bulan lepas lagi saya pakai. Kenapa fusu ni? Is it not sound good? I'm sorry kalau tak sound good. Ziu beli cik mic je sebab my last mic dia buzzing dah, start buzzing dah. Tidur tanpa batal peluk. Risau. Ada dengan Zik kepam sebab tak diajak mari bersama Raiden. Why would I want to take a bath with Raiden? Wait. Moving on. Oh, my house upgraded. Let's go. Oh my god, kahwin dah korang. I can marry. Tapi I don't have the memory pendant yet. Oh my god. I'm sorry guys. Dengan cara lain. Oh, let's go. Oh my god. My house is so big. Wait, can I buy? Oh my god. I have kitchen. Oh, I can cook now, guys. I can store my food inside. Let's go. Malam ni do live stream. Stream apa? Are you playing Phasmo with me and Kuro? Malam ni insyaAllah Zee stream juga Phasmo, by the way. Oh wait, I forgot to turn on my charger. My laptop charger I forgot. Oh my god, sebab tak die.
Phasmo full. I'm not sure. Sepatutnya 3 orang. I don't know if they have another 4 person. Sebab Zee tak ajak sesiapa pun. Dia ajak Kuru Daisy je. I think there's one more slot. I think I can go and buy some. I don't think I have money for the mermaid pendants. No. Maybe if I... Jap. Let me see this. There's the mermaid pendant. Wait, I need to feed my cow. Cow. Let me solo. Alah, kami. Okay, good luck lah. Kalau if you stream tonight, insyaAllah, if I perasan. Good luck on the stream. Okay. Phasmo. Ya, Z dah janji. Kuru dah janji dengan Z malam ni kita orang Phasmo. Sebab itu Z Phasmo dia terlambat, slot dah penuh. Dia menyesal. Dia kata dia menyesal. Daisy kata dia menyesal. Apa Z masak? I can cook mah. Sekejap, kenapa kena report 18+ ni? Tak apa cerita ni. Dulu cak echo sikit. Sini ada. I have button for echo. I can echo. Hello. Ha. Ya. Miska. Wee. Okay, tutup. Anak hutan bila? Boleh je tanya film. Play me. Android. Jom. Okay, orang ni ada. Hello there. I can buy. Oh, Marina. I can see in your eyes. There be a special someone in your heart. Just so happen I'm selling a mermaid pendant. Give that to your intendant and they know exactly what you mean. Okay guys, today is the day we're gonna get married guys. I'm gonna buy that mermaid pendants. Oh god. I shall get married. Yeah. Should I propose now? Should I give it now? His house over here this guy. Should I? Siapa syarat kita? Dah salah. Tahun depan. Mana aja kita cakap tahun depan? Nak je boleh je. I need to wait. Maybe. Let me see. Kepam. Janganlah bila nak habis nanti. Itulah tahun depan. Kita tak tahu apa je akan terjadi dengan tahun depan. Tanta Zia tak ada dah. Kita tak tahu kita hidup apa lama. So kita main di masa yang terdekat. Alright, I might propose. Wait, kenapa aku tak buka ni? Apa mana? Should I propose? What date should I propose to him, guys? To Elliot. I can marry Elliot. Dah. Esok. Pedik. Korang nak tahun depan. Kemana ada? Tak siapa cakap tahun depan kami. Dalam minggu ni boleh je. Minggu ni tengah hari apa je? Hari ni Sabtu kan? Hari ni Sabtu. Boleh je. Bila-bila. Just tell me bila. I'll be always there. No, hari ni sekarang. Stream sekarang right now. Buka stream now. Oh my god, Fusune. Kerja. Kerja ke? Belak kerja. Stream kerja. Tunjuk muka bos kau. Tengok pala. Ketak pala tu apa? Curi. Tak ada form kula curi. Fusune semangat. Dia rindu sangat dengan kami ni. So I might brave. Sekejap. Apa gap after what happened? Sekejap nak google je. If you give the mermaid pendant. The pendant will rest in pain until they are ready to post. One given to person of their choice, they will happily prepare the wedding for which we take 3 days later. 3 hari later. So, kalau 3 days later, I mean if I like ni, so my wedding supposed to be on the 26th lah. It's before the Spirit Eve, I guess. So, I guess can lah. On fall. Boleh lah fall, let's go.
I'm gonna do it, guys. I'm gonna do it. Not fall on the spirit effect. Pala tu tak boleh sebut R tu ke? Kau tu pelat ke? Does he tak like or report my... Kenapa nak kena report? I'm sorry, I kena forgot. Dia tengok. Just to Sorry. Gami ada juga ni. Siapa jap? Meow, thanks Kiko. Sorry. I always forgot. Sorry. Z suka tengok and I forgot. Your aura radiates such vibrant energy and creativity. Wow. Gami tulis tau. The expressive... Boleh ke baca? Sekarang tadi ni yang suruh like. Dasar dia kata kita skodeng. Bacalah. Oh, okay. Betul-betul anda berjaya. Nenek Izzy skodeng. Saya tak nenek. Report. Tu lah report. Your aura radiates such vibrant energy and creativity. The expressive color and dynamic composition bring the character to life in such a joyful and immersive way. Keep up the amazing work. Thanks for the art, Mr. Kiko. Kiko ni perempuan ke lelaki? Saya gurau je. Nice words. Okay, I'm gonna repost. Bukan report, repost guys. Repost. Dulu orang panggil retweet kan? Shomil. Pakai stop pendek. Sorry, saya tak move on. Nice artwork. It's very nice. It's a Kiko artwork. I think Gami pernah send a lot of it. So cute. By the way, I'm just gonna say your PNG is also cute. It is pink. Your profile picture is pink. I love it. Thank you for the pinkiness. Hi Benawar, welcome to the stream. How are you? What do you mean? Okay, for context for the viewer who just came, I was just going through the Twitter Gami people to draw himself in a summer theme wears. So I was reading the tweets, and then I was just going to Elliot to propose to him. So I'm getting married, guys. Thank you. I will not invite people. Sorry. Wait, what if he reject me? Will he reject me? My God. Now I'm scared. Yeah, reject. No, semua reject. No. Please don't reject. Oh my God. Oh my God, I did. Oh. Guys, we're getting married. Oh, kejap. Dia nak kahwin korang. Ayah tu mati je. Ayah tu tutup mata ayah tu. Tutup. Dah, so jangan dengki-dengki. Basis kawan bila 3 hari? In 3 day time. I set everything up. We have the ceremony in 3 days time, guys. In 3 days, I'm gonna marry. Bapak laju siap 3 hari. I'm gonna marry. Depan ayah tu je curang mana ada. Ayah tu tak nampak apa-apa. Ayah kerang Ziza tak jingga. Tengok tak ada, dia tak reject. Sabar jap. Tak percaya. Lama tau lagi. Setahun baru ni. Wah, let's go. Tak ada ni. Monster tadi. Zilex and Elliot wedding. Oh my God. Okay, sekarang sorry kita tidak akan jemput viewer ataupun viewer dapat tengok. Jangan risau. Tiba-tiba ya tu torn to oblivion. Bukan. Aduh, tu Raiden tiba datang. Siapa second lead? Ayah tu ke Elliot? Ayah tu is my first boyfriend. Elliot is my second actually. Aduh, korang ni macam-macam. Majlis tak barakah, tak ada makanan. Ada, Elliot yang ni. Elliot yang settle semua. Bukan Z.
My God. Majlis tak ada restu. Sorry lah, saya punya parent tak ada dekat sini. Tak dapat nak restu. Dia pun tak ada parent. Alamak, dia pun tak ada parent juga. Macam mana ni korang? Tak apalah, korang lah meresti. Kita orang kahwin Thailand. Amboi. Ngaju apa ni kahwin Thailand tak ada. Majlis ke pub? Tidak. Tidak korang. Korang ke pub. No, janganlah lari. Janganlah begitu. Jangan tak datang. Tajuk lah korang ni. Kita nak buat. Kita nak buat food serve. Dia nak buat lagi ni. Okay dah korang majlis nanti Z-stream lagi untuk majlis kita enjoy. Tiba. And I can like save Gatsberry jelly. Eggs. Can I? Penuhkan fish. Nak buat majlis kesyukuran je. Last buat majlis kesyukuran je. Ada wedding nanti. Jangan risau. The wedding will be on. Bina. Miska. Baby pun tak ada lagi nak janganlah potong kepala. Miska. Potong rambut. Salah korang ni potong kepala ni. Baba nana. Baba nana bana. Dasar korang. Potato na. Dasar kami. Banana. Pernah tertili kani malam mani kanoshika baba banana. Yo palan bo. Ya Allah. Bonoto. Banana laka mobita mo. Panjangnya. Baba banana potato. Kau pergi Miska, kani ya malam Mero. mani kanocha baba banana. Cringy. Sangat syadu. Dasar korang. Kau jambut bapak dia air. Tajuk Anash. Sungguh menarik perhatian. Sama Zizi. Ni apa dekat depan kita ni? Dasar korang. Memang. Oh, brown chicken. Tadi Korang nak namakan brown chicken dia apa? Oh benda tak Syadu itu klik lama. Banana. Nak. Dulu je tak pernah nyanyi. Okay. Dan Zee tak tahu sangat lagu tu. Nyanyi makan apa lah? Nak sikapam. Nak sikapam. Boleh lah. Nak sikapam. Aigo. Ugami tak boleh. Ugami dah ada dah. Follow Poki. Poki. No, jangan dengar. No, let's clip. No, yang merah. There doesn't hear anything. There's nothing happen. Thank you, welcome. Thank you for the follow Poki. Wait, why this clip again? No. Poki. Nani? Dah asal kami. Dah jangan mencarut guys. Saya innocent by the way. Jangan. No. Thank you, welcome. Gabi Thank you Amero. for the follow Poki. Stop please. No, Yamiro. Nak repeat dah asal korang. Yamiro is not my proudest. Dah masa tu ada orang viewer baru datang. Zee pun try lah nak baca nama dia. Lepas tu rupanya nama dia Sasa. Arara. Tak ada Ogami. Nama Iwan Si Tak ada Ogami, ada Anash, ada Man, ada jangan tanya ni kenapa. Ada kata ada Kuno. Kuno ni Zee tak tahu minat nama apa. Dia nama je lah Kuno. Yes, 3 tahun lepas. It was my like dah lama gila korang. Lama dah. Si streaming dah lama dah. Korang nak 3 tahun dah tahun ni. Perasaan korang tahu Zee dah 3 tahun dah korang. Diablo, hello. Long time no see.
Sekejap kita panggil husband. Husband. Oh, husband. You make like apa tu? Ya Allah. How are you, Diablo? I thought I'm not gonna see you again, but welcome back, Diablo. Dia kata okey dah 2 years, 5 months. Yeah. You follow me. Oh ya, terkejut aku ada guru. Yeah, long time. How you been? I'm been fine, but how are you? How's life been doing for you, Diablo? I'm not being sus, guys. I'm perfectly fine. Fine. Thank you for the shout out, Kami. I know you guys love. Wait, my tree! My tree! Wasn't this where my tapper tree is? My tree gone. Thank you so much, Lightning. My tree gone. Kata Hi, this one. mati pun Kita company. Oh, so busy lately. You busy with life. Oh, yeah, right. That's understandable, but surprised to see you today. Yeah, that clip was, I don't know, a menace. Like, wait, mushroom? Thank you. Wait, what is Welcome, this? welcome. Thank you for the follow. Poki. Miska, why this clip again? Poki. Nani? Why, Gabi, why? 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 Wait, I have a big mushroom in my farm. What is this? What is this big mushroom do? Wait, this is my first time seeing the mushroom. Actually, like, can't say hi, you know. Yeah, I've been trying to active more on streaming. Last year I didn't stream much, so I was a lot of disaster last year. Yeah, it's replaying the clip. My God, hi. That cat, it will attract sound at amongst the. Keep more mushroom, but not worth it. Mostly kept for decoration. Yeah, it looks so cute. Wait, you will it die in winter? Kenapa dia pegang berat? Will it die? Macam power je dia pegang berat. Nama tak spam. Dasar Rami. Itulah pasal. Dia tu. Tahun lepas, last year I didn't really stream much because a lot of things is going in my head. So I was neglecting so many people. I'm sorry. I neglect my stream much last year. Wait, you will not survive for winter? Aww. Astagfirullahaladzim. Mickey Mouse Clubhouse. Come on, it's time to play. I used to be very shy. I'm shy. No, I'm still shy actually. I'm still shy. I am very shy. Survive code. Kita try lah. Thank you for the link, by the way. I just cutting tree because. Yeah, by the way, Bimax dah tanam dah. But I need more tree sampling. Shy cat. I'm shy, guys. Shy. Tapi dulu kalau dengar Zee nyanyi macam saya macam geram. Kan? That's. Diorang masih lagi kat sini ramai-ramai. I know Ada lagi? boleh play new script now. No hal. Kau. Valor. By the way, tadi Zee tadi cakap pasal night market. How's your guys night market on Valorant? Best tak? Walaupun tak dengar tapi. Last round in the. I had to do more preserve jar. I don't really have a lot. Preserve. Where is my coal? My coal. Ooh, I have so many. I have so many woods.
Let's go. Okay tak tu? Dia punya night market is a bit trash. Rosak night market Bimac sampai macam hey Bimac, no. No, he's not trash. How dare you? How dare you say that kind of thing to my boyfriend? Nak balik No, I will not tolerate that. No. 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 Serius korang nak gitu balik? Balik lah kalau ada apa-apa kejar lain lah terus. Naik tali dulu. Nak tak main anak hutan esok? Alamak, dia tak ada batu. I thought I have. I can do pursuit chore. Naik tali dulu. The forest. Yeah. Esok jom. Buat apa? So tak ada bonit. So jom. The forest. The sun lah. The sun of forest. Halo. Hai. Hai. Wow. Gili kepong Ish, baru. perempuan. Wah. Punya apa tu? Raya. I need to play my friend. Oh my god, Gami. AMG, pukul kang. Oh, kau. Gila usah pedih. Alah, tak ada the sun. Oh, Bime ada the forest je. The forest, we already finished playing the forest actually. Hello sir, good morning. Good morning. Oh yeah, what you banning me for? I need to get boots, and I don't have any more. I don't have energy anymore. Where is my way? I'm just gonna play until I get married and then just end my stream because I'm so hungry. Oi, asal dia orang dendam sangat ni? Kau nak makan aku? Okay, semua klik dah okay. Ya, semua klik dah okay dah. Kalau buat I watch okay. Everything is fine now, guys. You can newest clip can play. Won't be something happen. No. Sorry, ayat terabu. Saya memang suka ayat terabu. Mika, ya Allah. Si kau tak stadium pukul 2. You guys playing Stardew at 2? Alright. Boleh je. Mika. Tapi Z nak kahwin dulu. Lepas tu Z sambung dengan korang bagi Z kahwin dulu. Let me marry my Elliot. Pandalah pula kat dalam ni. Hello, Rindu tak pula merindu. The first server RAM tak tahu world yang main tu super rindu. It's so pretty, there's so many pink. rindu sumpah rindu. Tapi tak serindu saya nak main dengan Gami. Jom Gami. Kenyit mata. Kenyit. Setak dulu. Setak apa? Gikat, okay. Gami jom Minecraft. Gami. Selamat pulang adventure. Yay. Let's go. Z nak put Anazia. Apa dah nama dia? Oh, he's going to train tomorrow. Rain. Let's go. Amalats. Lama tak kejar Gami dengan Flint and Steel. Isau. Nazak. Siapa nak pula Nazak? Ya Allah. Siapa yang meninggal? Innalillah. Sorry guys. I'm very sorry. I will behave. We marry Elliot first. I think tomorrow, right? Tomorrow is the date of the married. Kita play laju, okay? Kita play laju. By the way, Z lapar. Sekolah dia ID tak makan apa. I'm thinking nasi ayam penyet dah set dengan air teh wise. Ya, ada I love donkey. teh wise. Kau rasa okay tak?
You guys think it's fine? I am Orang cari tengok kambing wanita. Lepas tu bawa Gilma masuk. tak wu. Jangan. Saya butter. Rasa lah korang. Kenapa hitam? Amin tak lah bukan. No. I'm not racist by the way, but Bukan itu. the clip is very. Makan angin boleh tak? No, cannot. Last time dia tak makan, dia muntah angin tu. I've been having a serious health condition actually. Tapi dia tak pergi jumpa doktor lagi. I don't know why. Dia makan, muntah. Tak makan, dia muntah. Sama je. Nak jual hitam mana ada, tak ada. Rasa detector tak ada. You guys didn't hear anything. No. Hari muntah angin. The feeling ada. The feeling. The muntah feeling datang. Tapi tak ada benda pun keluar sebab perut dia kosong. Mak Z kata maybe I have either low sugar atau high blood pressure. My blood pressure was high. My cow is big. I think it's big already. Kuno. 1 month. 1 month dah. Kata kepam. Wait. Tak ada. Klip tu tak rasa korang. Shine. Kenapa hitam? Biarlah. Bila aku memang cantik, kau tahu diriku. Tak henti-henti matamu melirik cinta. Lagu apa ni ah? Okay, dah. Aduh. Nenek. Aduh. How do I Apa milk? nyanyi? Don't request. Tadi buat apa? Allow pregnancy. Bila aku memang cantik, kau tahu diriku. Tak henti-henti matamu melirik cinta. Lagu apa ni? Okay, dah. What song is that? Aduh. I need to do cheese press. Cheese. Razor, kepam razor. Tidak. Aduh. No, tak ada. Ampun nyanyi. Saya don't request. wangi. Tadi buat apa? Cinta. Bye. Tak nampak. Oi, Ni bukan klip kami ni. aku dah lari dah. Kami post that clip on YouTube. Kepam. Apa perasaan anda bila mati dua kali? Hidup ni kena mati. Z might be. Nak makan apa? Korang makan apa? Korang tak lunch ke korang? Jangan. You guys don't lunch. Okay. Oh no. Asal dia mati. Wangi Asal kepam dia, aku tu rasa tak coil risau. head. Tak Tadi ada. ada coil head. No. Oh my god. Ada spider. Tuh, ni bukan. Bukan ni, bukan. Asal mana kata? Wait lah. Ada spider kat situ. Go hit Daisy with shovel now. Wait, where's Daisy? I don't know where's Daisy. Oh no, it's 2 hari lagi. Sorry. I thought it was tomorrow the wedding. I got excited guys for the wedding. I'm sorry guys. Too excited. Bimek makan nasi ayam butter. I saw you comment ayam nasi ayam butter. Wow, sedapnya ayam butter. Pedas tak? Usually people do pedas. I don't think Elliot is home. Oh, wait, he is. It's going to be such an adventure. I'm really excited. Aren't you? I am. I'm sorry guys. wait. Can I give? Can I give? Yeah, I can. You've been doing some beachcombing, huh? You want? Did we just kiss? did we just kiss? I'm sorry, guys. What with the love just now? Nani? I don't know. Klip ni. Kami little. So habis semua game je nak ajak. Oi, punch me. Krabi main tak pedas. Yang butter tak sedap pedas. Dia ajak kiss. No. Not me.
It's always Elliot. Elliot is one teaching one. I'm sorry guys. Elliot is dia tak tahu Malaysia macam mana. Sorry guys. Saya effort saya. Thank you for the link. Tak ada. Kita nak kahwin dah orang. Salah wahai berkuasa. Ini je. Thank you for the love. Thank you so much for the love. Elliot tu kisah apa? Character Z, Pen Z. Okay, my character. Z nak buat apa tadi? Astaghfirullahaladzim. I forgot. Okay, I will just not to stop reading. Oh yeah, I want to do the cheese press. Cheese press. Hello, meow. Meow kat sini. Ni nama dia origami tau. Ni punya kucing. Dia nak buat. I want to do the cheese press kan buat. I need wood, stone, hardwoods and copper bar. I have copper bar I think. Copper bar. Yeah, no. It's not here. Is it here? No. Wait. That's hardwood. That's hardwood. Where is my other? Wait, Daisy dah nak kahwin dengan Sam dah? Wait, seriously? Wait, bapak kejap. Sisa? Yang Z punya dengan dekat Daisy punya tu Z baru ni je. Level 5. Hard. Bapak laju Daisy. Stone. Cheese press. Can I make cheese press? Where's my cheese press? I do not have enough stone. Tak cukup stone lah korang. Sekejap. Ni dulu. Masuk dungeon lah. Terpaksa. Tanpa ku rela. Z tak ada. Makanan bimek lah dengan siapa? Where are yours? Nak kahwin tu belum kahwin lagi. Dia kisah sampah ke mana tu sampah dekat rumah tadi? Are you saying Z ton sampah? I'm not trash. How dare you? Tadi Bimek kata Elliot trash. Sepati korang. Sepati. Masih cari dia. I think Bimek you already the richest person in that. Dah kaya dah Bimek. Tapi masih mencari duit Faham? I guess men are like that. Find money first. Love later. Kan? You like that. I guess woman is opposite. Terpaksa na. Korang nak cari batu dekat. Ni. Gua. By the way Z lupa. Z ada my card. Memang bagus sekali. I always forgot. Find money first then find wife. Betul. But then tapi perempuan jenis ada perempuan jenis tak kisah. Macam Z tak kisah sebenarnya. Ada duit tak ada duit. Anak saya nak cinta juga. I'm in love. Can I? Can I? Ow, itai. Z salah buat benda. No, kau tahu. Ya, korang Tita dibawa kapak kenapa? Sudah. Thank you for the link. Tak perasan. Dia tak dengar lah bunyi link. Wait, where's my cup? No, not this one. Ayo, this one. Money first, then money later. Oh, let's go. Tapi kalau dapat yang ada kerja, ada duit, that's a bonus. Lepas tu kedua, janganlah kedekut. Hidup ni jangan kedekut. Duit tu sementara je dalam dunia ni. Faham? Understand? Kumpullah sebanyak mana, nanti kita meninggal juga, sama je. Cinta dengan ayah tu adalah cinta yang selamanya. Oh ya, tiba kau. Apa benda korang ni? Rescue Ranger. Lepas tu curang dengan Elliot. Tak ada.
Mana ada curang. Betul lah. Betul lah tu juga. Nak tanam pun guna duit kan. Betul lah. Okay, cicik duit guys. Cicik duit. Oh my god, ada crab. Oh, it's good, agak crab. Ambil lah. Kenapa tak ambil? Bertanam. Lepas tu bangun pakai pahala. No, I mean it's the statement for the kedekut. Jangan hidup jangan kedekut. Kita kena pemurah hati. Kumpul-kumpul duit, tapi jangan kedekut. Tapi kalau orang tu pergunakan hang, ya sila kedekut. Jangan dipergunakan. Nak. We must be smart with our money. Gitu. What does mean GGZWP? I don't know what is that. Kita akan kumpul stone sampai energy kita semalam lah, sampai pukul 12 I guess. Peti-peti pat sayapnya. Tapi itu kan jumpa SBZ kan. SBZ cakap, kamu ni tak ada urgency Lepas tu dia tanya, kamu ni anak keberapa? Lepas tu dia kata, oh bongsu, patutlah ada. Oh bongsu. Tak sebab Aziz tak cari kerja lagi. Dia belum macam, oh, kamu tak cari kerja dah I mean, tengah tapi dia tak adalah macam Aziz mesti chill kan. Sorry lah korang. Saya orang chill. And chill. What you cut me 4K for? Sebab dia tengah apa? Ajak nak makan apa ni korang? Nasi ayam butter. I don't know ada tak nasi ayam butter dekat rumah Aziz. I don't really know. Tapi rasa macam nak nasi. Cappuccino. Belanja beli. Anyone mana belanja mi KFC? This is your chance guys. Untuk tunjukkan yang korang ni pemurah hati. Nasi ayam rempah. Sedapnya. Is that why you eating today, Abin Awar? Alright, finish. I got hot root there. Finish my energy. We should go up. I know this go down, but I just don't go there. Nak capture? Let's go guys. This is the time. Tak apalah, hati saya mahal. Tak boleh nak murah-murah. Begitu hebat awak. Begitu. Ini tu sudah. Ada sini pemurah hati. Tiba. I need all this. Nak buat cheese press. Wait. Sorry, hardwood. Hardwood. We need cheese press. Can I put here? Can I put here? I can. I think I need to make one chest here. I think it's senang daripada kat luar tu. I might put it here. Let me take my milk. We shall put it in the barn. I got one more milk. Senang je, kahwin dengan saya nanti murah. Ush. Is this a marriage proposal? Oh my god. Kejut saya. Mana je bunyi? Oh, I have so many. I have iridium ore. Mana je dapat je pun tak tahu. Yang tanya.
Uji tak ada cool. I need to do to do woods. No, I'm not opening that. Oi. Terkejut sih tiba-tiba ada orang bersin, Miska. Macam macam ada orang dalam Discord Zika. Dia macam ada orang dalam ni, dalam VC ni ke. Oh ya, kami ada dalam VC ni ke sekali. Lah, shut up ubahnya. Kepam or. No. Siapa marah sangat tu? Tak, bukan marah. Orang bersin tu. Kami bersin. Dah cu. Cu. What can I do? Oh, I can do project. Batu tak ada lagi. I need to do more batu. By the way, tengah azan korang. Sekejap ada 3 mini bersin. Bukan batu. Bersin. Sangat demure. Very cutesy. Very demure. Very mindful. Tomorrow is sunny. Yes, my wedding day is sunny day. Yeah, let's go. Dia masuk dalam guys. Gila Aziz Sun korang. Awesome Sun. Wow. Power habis kami. Nice. Dia nampak aku. Dah lah bibam bom tu. Ya, kami dah check ke? Malu. Ya, atas jabatan. Zi. Wah, kat maple syrup. Lah tepi tu. Ria weh, gangster Odi. Gangster Aziz. Ingat atas jabatan. Dia pula je gangster ni. Ada camping. Boy. Craft construction to forging. Sikit lagi masuk winter, I think I can siapkan the bridge repair. I haven't found catfish. Oh nice. No, what's up? Wow. Wipe out. Okay, bulletin board je bundle. Mengapa oh, resin kepamnya semua macam tak ada beza. Oh no. Asal dia mati. Aku rasa coil head. Tadi ada coil head. Oh my god. Ada spider. Tuh, ni bukan. Bukan. Asal mana kata? Tak boleh meet lagi Cuba masuk. Dasar je kena Ada pukul. spider kat situ. Go hit Daisy with shovel though. Where's Daisy? I don't know where's Daisy. Masuk dapat bit. Misal. Asal ada pukulnya Zee. Thank you for the shout out, Gami.
Tak keluar lah klip tu. Klip mana? Klip apa? Chicken. Papak. Mana yang lagi satu? Oh. Tai-lai dulu. Papak. Kita yang kena bom. Dasar lo, Z. Which clip? Clip mana tu? Kita kena kita ke? I think it's best for today kalau kita Kita juga yang kena. Dasar. Aziz. Kita 12. Tai-lai dulu. Join. Kita Hari yang kena kita bom. mancing. Dasar lo, Mancing. Oh la. Miska, I watch bila Miska nak cek clip. I watch je. Kita kena kita ke? I watch it's easier. We go to town, we met earlier and then go fishing dekat ocean go. Kita 12. Ocean. Be the ocean. Trying to keep the RO fishing alive. I put to any fish is it who catch 3 small mouth bass. Small mouth bass. Small mouth bass. I think it's on the river, right? Dude, last time we played Little Company during Kato birthday. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Kato. Happy birthday to you. Happy birthday to everyone. Can I buy more banner? Wait, I can buy again? Apa ni? Apa ni? Wow. Menarik. Wow, menarik. Kami tengok ni. Mana kau? Mana kata? Aku tak. Oh, sana. Oh, Titan. Bundu. Serius ah? Alamak. Lari. Bye-bye. Saya ada satu soalan kami. Saya It's at the forest. This is when we are playing Son of the Forest. I was at the back. I was like, tiba-tiba Titan tadi. Kenapa ni? Oh, betul-betul Titan. But I have a questions. Kenapa nama klipnya Kari? Kari. Kenapa typo? Aduh. We can use my cottage as a beach house. Let's go. I have a beach. Miska, beach house, but please upgrade. Then upgrade your bed, Miska. Upgrade it. You need double bed. Aduh, Rindu nak main Son of Forest. Jomlah. Come on, Miska. Come on to the radio on Friday night. Oh. Dulu masa Zee dekat Umrah kan, kami janji dengan Zia lepas Zee balik kita main Son of Forest tau. Dah Februari dah sekarang. Banyak. Tapi Tina juga sebab gelap macam Z. Hai. Tengok tu resa. Buti resa. Kami resa. Oh. Apakah pertanyaan itu? Nani Fusune? Kenapa Zee gelap? Tengok tu. My viewers semua je resa. Zee tak. Zee innocent. Ni yang Oh, very fishy, challenging. No, I feel you guys. I'm sorry. Mana gelap sih, putih je, putih berderang-derang. Wow. Awak This one, long. Sudah lama tak main. Kencana ya, Flame. Hi
kata dia Shrimp. How are you? Tak ada. Saya tak gelap. Sorry. Terima kasih kawan-kawan. Bye-bye. Stop banking me. Buat apa tu Flame? Nampak rumah Flame buat tu. Lawa. Is it Japanese style house? Ayo. Kreatif lah korang. Oh, now this fish is... Don't leave. Hey, scammer. Orang ni. You kena... Wait, I got salmon. Wait. Is that ni? Oh no. Kami scam. Hey. Wait, maybe I need to change G. Is it 0 or 0 or 1? You. Kami pernah scam Z. Dia bagi Z code. Rupanya code tu code fake. Oh my god. Saya dengan percayanya masukkan kod tu. You kata betul. Kosong. Saya terasa dipermainkan begitu saja. You got baited. Baited. Dia punya ni dia kena huruf besar kot, kena huruf kecil kot. Sekali baca balik ada pernah orang try untuk Zika Palm tapi tidak jadi sebab dia boleh baca. Dunia ini kita yang punya. Aku matahari, kaulah kekasihku. Kita akan bersama selamanya. Alright, Ninji ni sekarang. Habis. Aku tak tahu lah kenapa aku punya suara mesti jadi pitching terlebih dia. Demi primo katanya. Dewa kami jom Minecraft Ram. Jom kami. Tapi energy main Stardew. Miska. Tadi Bima ajak Z Stardew. Why you dying? Kita buka pintu. Kenapa? Apa yang paling dia ayah tak pandai sih? Kenapa korang? Apa yang pelik? Pelik sangat ke? Why everyone dying? Buka pintu. Woi. Sabar. Dasar lor. Everyone dying here. Wait, my first real eyes? Oh. Tapi peliknya. Sekejap tengok. Miss, let me look at my stream. Banana. Astaghfirullahaladzim ini. Banana. Potato na. Banana. Karena setelah kani malam mani karena suka banana. Yo palabo. Palabo to. Banana la kamobita mo banana potato. Jangan dong. Kani malam mani karena baba banana. Astaghfirullahaladzim. I'm sorry guys. I'm sorry you guys had to hear that. Aisyah, ya Allah, pukul orang tu. Ayo. 7:30. Yeah, it looks so nice. Very creative pa. Ham buat time ni buat subuh ke? Hey, scammer. The clip keep repeating. Nyanyi amat menginspirasikan. Semoga siapa yang dengar tu inspired to be a singer, okay? Be a good singer. Okay, shit, that's my best. Sabar. I need to Willy kat mana? Pukul 3 pagi je school. Tak tidur. Semalam je ngantuk. Semalam first time I slept Oh my god. awal. Usually I like pukul 4 pagi baru tertidur. But yesterday awal. I got baited hard. You got bait. Dah. Set dah. Oh yeah, I need pumpkin. Caroline need pumpkin. I have pumpkin. Nothing. What you meow for?
Selalu guna Abang Zonli. Hari ni tak ada Abang Zonli. Apa ni klik lama. Zaman-zaman Jangan kita kami. Jangan diam lagi nyanyi. Sound alert. Annyeonghaseyo Rayobun. Dekat volume pas tu belah kanan. Masih mengajar ke macam mana nak klip. Ni aduh korang ni tak tahu pula. Ambillah kita ajar. Klik apa tu? Sorry guys. Kat mana kan pada pumpkin kias. Ada hari tu Zee nampak dekat je rumah kita ada pumpkin patch kot. Everyone, mari observe. Mari observe. Actually hi for the This is safe actually. I don't believe. Sorry guys. Saya tak makan ubat ini. Ayo, Ogami mad at you. Ayo. Caroline, alamak, Hey, it's in the league. I don't really have pumpkin. Hey, scammer. Ogami. Tak banyak pumpkin lah. You can wait. Ada ni. Hey. Maybe I need to change G. Is it 0 or 1? Mary Kitty Cherry Caroline. I don't know where Caroline is. Death is the only beginning. Wait. Is in this clip? Whisker. Clip dah repeat dah. Oh my god. What is it? Exo online. Flame. Exo flame. Apa exo flame? I got a breakup heart. Dah. Bye. Tak nampak. Your duty is not over. I got rest and die. I got 2 kill. Dia nak naikkan KD easy. You know, Apa increase perasaan my anda bila mati KD tu? and get kill. Hidup ni kena mati. Kan? This one's river. Yeah, I got a fish bundle. Go. How did I get beat? Do you know how hard fishing that catfish? Ayah. Tuna. Ni tuna. Cik. Aku rupa kau tak luar tu yang panjang-panjang kau boleh potong lagi. What advice would your grandmother have for you today? Give us something good. Search ASO interaction. Dia tak dengar sangat. Mahal. I didn't really. What was the iteration? My ASO rendah sangat lah bunyi. Si Bimac bully aku kat Minecraft. Bimac. Kata kat Bimac jangan bully nanti dipukul. KKPD? Hah? KKPD tu apa? Tak ada Bimac jangan nak lari. Apa tak ada. Oh, mentang-mentang dia tak ada dalam tu, dia bullynya orang lain. Apa hal? Kenapa dia pegang berus macam tu? Macam power je dia pegang. Aku agak treasure. Beras pula berus. Oh. RGB. Hello. Plan tak kena tapi Bimac kena. Ada arrow kat kepala aku. No. Contesting arrow. Klik lama. Sekarang Genshin tak ada event sangat lah. Minat shrimp. Asal tak elak Bimac. Bimac ni pandai sangat shoot. Macam mana nak elak Bimac? Salah korang pula korang ni. Mana?
Lagi dah kami. Wedding esok kami. The wedding is tomorrow. Apa? Guys wanna learn everything. Sila. So coming today guys. I just like fishing. Fishing je. Kami makan pam pun. Saya nak makan lobster. Ay. Bukan susu lah chicken. Lagilah dia sikit. Kenapa murah hati? Murah hati kan? Okay, last fishing. Lepas tu kita tidur. Lepas tu kita it's our wedding day. Kan? The fish is not letting me sleep, guys. Kan? But where is... Kat mana tempat wedding? Ada chapel ke kat sini? Oh, ada. There is a chapel. Tidur, lepas tu bangun, tak mandi, lepas tu ke pump tak ada. Wedding day guys, wedding day. Kita kena lawa, kita kena wangi-wangi. Okay guys, bersih semua. Yes, it's wedding day. Let's go. 26th of fall is my wedding. Oh my god. No, bukan weekday. Weekday tu lain macam. Itu macam nak panggil polis je. Polis NT want to jaga. No, it's wed. W-E-D. Not W-E-E-D. Salah tu, salah. Salah lagi dipersalah-salahkan. Kita tahu je nak tak mana benda ni. Mengapakah kita selalu macam dia? Selalu dah tak ingat lagi. Okay guys, it's wedding day. Oh, farming level 9. Let's go. I can meet seed maker. Oh wait, I can do iridium sprinkler now. It's the big day. Let's go. Apa dia cakap? Apa dia cakap? Big day. Oh, kat sini kita wedding. Tak apa jawab apa dia pakai tu Miska. When Zilex first arrived in Pelican Town, no one knew if she fit in with our community. But from this day forward, Zilex is going to be as much a part of this town as any of us. It is my great honor on this day, 26th of fall, to unite Zilex and Elliot in the bond of marriage. Oh my god. Well, let's get right to it. No, Zee pakai baju biasa. Elliot, you make. Kau jangan tengok korang macam. Alah comel. Dah kita nak halal Let's go. Life is going to be different from now on. But the future look bright. Dalam game real dalam game sekarang. Let's go. Dalam game je Miska Flame. The wedding was wonderful, is it dear? Oh my god, panggil Z dear. Yes, you pluck Pelican Town finest flower. Now you must care for it with all your heart. Oh, comel. Super sweet dia ni. So sweet. Ayat dia so sweet. Oh my god, tengok my top. I don't know you guys see my top right. Dia tulis heart is heart. Oh, is it the extension for Elliot? It's full of books. Tapi kenapa flooring tak sama warna? Aduh. Ingat tugas isteri ada untuk marah suami sampai dia marah kembali. Mana ada. Lepas tu merajuk. Lepas tu jangan hiraukan pujukan lelaki. Jangan masak. Jangan basuh baju. Jangan apa yang dia hang belajar ni Fusu ni. Takut.
Elok macam Lancelot kat Ant-Man. Aduh, sikit lah cuma Elliot ni dia tak pandai nak pegang pedang film. Apa malam pertama, belum malam lagi pukul orang. Saya tanya korang malam pertama. Oi, kahwin. Citu je sekejap je. Duduk sini je. Wah, awak tolong saya dengan ni. Apa ni? Oh, ni untuk esok. Spirit Eve. Gila pamit. Watering Kenzie. Okay guys, kita dah kahwin dah. Anak lambat lagi. Jangan expect ada anak cepat sangat. Ada. Macam-macam lah korang ni. Clip that. Apa? What I do? Apa saya sebut? Nani. Aduh. Macam korang ni. Bashing Z dah kahwin. Dalam game je lah. Reality ni tak tahu. Tapi kalau reality ni korang kahwin, jemputlah Z. Dia nak makan nasi minyak korang. Okay. Ada jumpa SVZ dia kata nanti kahwin jemput. Dia macam okay. Jodoh pun tak ada lagi. Patut Z jumpa je diorang datang stream Z kahwin dalam stream. Saya dan spaghetti. Wow, spaghetti apa? Bolognese, aglio, carbonara. Spaghetti apa? Spaghetti pun best ke? Tapi satu spaghetti Z tak suka sangat makan dekat public sebab Z suka makan leceh. I cannot hide it guys. Kalau korang makan dengan Z and Z takkan pernah. I will never buy any mi curry ke spaghetti ke. I will never buy in public. Sebab nanti tudung Z jadi penuh dengan kuah. Aduh. Bagi sukiya. Boleh main tu Z nampak TikTok ada orang bagi sukiya dekat gas dia. Asyik kartu attack Z. Dia macam wah kartu. Terima kasih bagi sukiya. Carbonara my favorite. Is that carbonara? Pushine, have you make the real carbonara like with the eggs and not with the tin can? Pernah buat? Tanya saja. Kau pernah ke? Ding lembu. Z, Elliot okey ke ayat tu dekat Z tu? Tak apa, diorang dua dah sepakat dua kata. Terlebih ambil dah. Diorang okey dengan each other. Jangan risau, diorang takkan gaduh. Diorang baik-baik je. Aduh, why? Nama elok je. Apa? Ayam saya dah besar. Apa? Apa ni suami tak tolong? Saya tak tahulah. Tak tahu Elliot akan tolong apa. Tak apa, nanti saya bawa yang alas macam baby. Lepas tu bila Z makan aku cakap Z. Tak masalah dalam wedding hang nak cakap Z Zomel apa ingat nanti siang menang apa benda ni suamiku. What is this behaviour? Gitu. Apa ni suami tak tolong. Dia tolong tengok je. Dia jadi scarecrow kot. Sorry suami. Boleh cakap lagi dia. My wildest dream has come true. Oh my god. Just look at this I thought I was your dream. What do you mean my landscape? Dia cakap pasal Z. Saya anggap dia cakap pasal Z. Chomel. How my T3? Lupa nak tengok. Lepas sini je. Daisy main ke ni Stardew? Dia dah habis kahwin dah. Boleh dah. Dah boleh dah off stream.
Saya dah tak single lah dekat ni. Ding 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 ding. Macam sunyi macam semua orang. Oh, apa cakap semua orang? I should go and talk to everyone. Congratulations, Zidax. It's a big step for you and Elliot. You're really grown some root in this town. Let's go. Daisy. Yo, Sam. Alah, dia tak nak cakap dengan Z. Tak puas, Sam. Select. Another beautiful fall day. Oh, tu je. Tak ada orang cakap dengan Z ke? Cakap lah congratulations. Apa nak saya kahwin? And the Fire Nation attack this town. Ini bukan betul. Bukan. Salah. Dapat diamond. Kau tengok Sam. Z, I try to talk to him, but dia buat and then I dig the trash, and then baru dia ambil perhatian Z. Why are you digging in the trash? I thought you so busy with your flipboard. It's skateboard, flipboard lah. Sorry. But I get diamond. Hello. Diamond in the trash. Why people put diamond in the trash? Diamond is expensive, ma. Croco. Wah, ni rumah lama. Dulu kita kembali Zaman dulu Itayok. Oi, bang mi Rafi bakal tadi shrimp. Tiba nak pergi ke kerangan lama. Dulu inilah rumah perjumpaan Z dengan Elliot. Di sinilah baik-baik cinta dilakukan. Dimula. Angin dah stop. Baik-baik cinta. Apa ya aku ni? Baik-baik cinta kita berputih. Sorry, my BM is solo. Kita hello. Kita bertegur sapa. No, stop clipping. Tak apa-apa, Miska. Kita cakap hi, hello, berkenalan dalam rumah tu je. And then sekarang kita dah kahwin. Sekejap apa ni? Giant omelette but ni dozen. Alah. Tak tahu lah cukup ke tak. I only have 3 chicken. 10 day 30. 2 dozen berapa korang? 2 dozen. Ni 100 pure bone. I don't think I have 100 pure bone. 3 days only. Lama ni. Start clipping and not sus. Tengok dia pun cakap bukan. Salah cakap lah korang. Oh, gas fridge. Oh, 2024. Hi Kay, welcome to the stream. How are you? Wadah. 24. Okay, thank you. Okay kok. 3. Dia ada 3 ayam. So 3 ayam dalam berapa hari je. Okay dah. Boleh. Hello, okay, Naiwan. Thank you for the lurk. You be married, Cik Daisy ke? Tak tahu Daisy, I don't Cik Daisy. Di pijak bala boleh je. Anak ni rank ke? Kulak rank. Gelak balo. Si tak. Kalau buka balo Zee, maybe malam kot. I need to do more. Sekejap Apa je Zee boleh buat? I can make seed maker. Tapi tak apa kot. Cake. Oak resin. Bee house. Recycler. Oil maker. Loom. Banyak barang Zee dah boleh buat. Sorry. Hello, Fendux. No, I'm not ignoring. Sorry, tak nampak.
How are you? Lama tak nampak. Allah. No, dia tak ke palm. Saya tak ke palm. I might do lightning rod. Do I have a bat ring? Saya rasa dia nak jual all the bat ring. Tak adalah aku rasa. Ku rasakan ke dalam hatimu rasa cinta. Tak ada kepak bat. Sudah. Saya nak kena pergi bunuh kelawar ini. What do you mean dia selalu solo email? Si buka email pun tak. Oh boleh lah. Oh, boleh cium dia. Boleh cium banyak kali. Sorry. I was just kagum. Tak. Mana ada. Dia tak main pun MF kan. Jangan buat cheated. Saya nak pergi tangkap kelawar lah korang. Kelawar. Salah main ni ML ni. How's ML sekarang? Oh, dia ada cendawan je lupa. Cendawan. ML dengan cerita ada karakter baru. Apa tahu nama dia? Oh, dah cakap dah dengan pakcik ni. I mean the cat. I talk to the cat. The cat is talk. Oh, you haven't... Oh, baru pindah rumah. Oh, pindah rumah. Nice. Rumah ni ya? Rumah... Oh, banyaknya. Rumah landed? Ke you prefer rumah condo or rumah? I don't know what it called. Non-landed? Ada karakter nama Zim X Mino. Where is that? Kat mana tu film? Oh my god, gaming room sendiri. Oh my god, that's nice. That's like all gamer dream. Having like gaming room. High rise. Yeah, high rise. Should I go here? I might die here. Pindah seseorang ke? I hear it. I hear the bat. Came here, bat. Where are you, bat? Mana bat? Oh, here you. Oh, ada dua. Okay, I only see one. Alright. Q. Ada satu housemate. Okay. You wanna sambung kerja. Good luck on your work. Thank you for coming today. By the way, thank you for coming. Apa aku nak cakap ni? A long time no see, Miska. Rindu fan. Mana lah tangga kehidupan. Oh, I dengar. I hear the bat. Sini kak. Itai. 3 bilik, 1 gamer, 1 bilik saya, 1 bilik housemate. Oh, bestnya. Sewa ke ni? Beli? Tak tahu dia sewa ke. Sewa satu rumah lah kan. Beli. Nice. Glad to see your life is moving up, I guess. Kan. Mana bag? Oh, there's more bag. Bag-chan. Beli poket. Tak apa. Duit nanti datang ke Bali, insyaAllah. Kumpul balik duit. Push sikit-sikit. Oh, ada pakcik hitam ni. Tai. Itai yo. Cute.
This slime is sakit. Dia lompat. Ada slime tak nampak. Tak ada pasal. Tengok baca Afi tu yang bayar rumah. No. No lah. It's a good lah. A lot of my friend also already buy a house. Sebab rumah semakin hari makin mahal. So kena okey lah. Good investment aku kata. Don't feel bad. No worry. Duit tu akan datang balik. No hal. At least you secure one. Like you have tempat berteduh. Gitu. Die. Malam apa in this game si baru je kahwin and here I am in the cave trying to kill myself. Dia pergi lawan slime. Macam kan this bride is very like macam. Pakcik tak tahulah si pagi pakcik hitam je. No, I'm not racer. Tapi dah warna dia macam tu. Saya pun tak tahu nak cakap apa Miska. Saya tak racer, okay guys. Okay, enjoy lah sama kerja, right? You pun enjoy bekerja tu. Have fun with your life. Papa dah tak ada lagi. Thank you for coming today. Kurang lagi satu je. Satu je lagi. Ani star. Tapi macam tak sempat je. Never mind. Apalah kita tak lagi nanti. Tak nak. I don't want you keluar. Baik. Tak patut sempat je. I forgot I have my card. Apa tu Ma? Tolong apa? Hai Ma. Dapat tu. Dapat tu. Na. Ya, husband dah tidur dah husband. Bangun. Bangun. Level 6. Let's go. I can craft. Ooh. Level 5 combat. Should I take the scout or the fighter? Oh, attack deal 10% more damage. Critical strike increase by 50%. Scouts. Should I get the 10% damage? For nak kalah dengan Mortal Kombat. Amboi. Miku pun saya tak ada duit. Tak ada mak, tak ada. Should I get fighter? Fighter kot. Dia bangun lah dia. Mana dia? Bangun dah dia. My guy, this set up this. Do you set this up? Oh, what a lovely morning. Lovely day to read the books. Don't you think, my dear? Yes, dear. I'm sorry. I'm feeding my delulu here. By the way, Magi sponsor sendiri. Makalah dengan Croc Knight. So alright, that's all for my solo Stardew. Kita dapat kahwin. Korang pun dah menyaksikan perkahwinan Z dengan Elliot. Very sweet, very demure, very cutesy. Okay, kita kahwin dalam fall 27 fall 26 on Friday. Kita kahwin hari Jumaat. Okay. And now he's legally my husband. Okay guys. So Daisy tengah main Fortnite. Apa benda ni? Apa kepala sih? Tengah main Stardew. So I just be joining dia. Kalau dia bagi Daisy nak main juga. Aduh.
Cik korang? Collect dengan Fortnite. MK. Hey Kira, what you punch me for? Hello, welcome to the ship. Yep, I need to go check them. Oh yeah, by the way, Kira, how are you? Dah sihat dah? How's you feeling? Boleh lah. Boleh lah. Ada yang tak berapa tak berapa selesa ke? Kira Miss kau. Ya. Pergi pecah duit. Belikan saya air ke? Main tak ajak. Oh. Tadi Dizzy dah cakap dekat BMAC. Ada BMAC ada PM. Tapi mana kod? Nak anjing. Saya dah kahwin dah dengan Elliot. Saya dah. Dah buat majlis dah. Dah buat majlis dah. Dia panggil dia dah dengan Z. Aduh, cekit. Baru dia tahu dia akan apa ni, extend ada satu ruang untuk dia, untuk husband ni. Macam Elliot dia sendiri ke? Lepas dah extend tu, lepas dah kahwin tu nanti macam ada satu bahagian tu jadi bahagian suami, ada ruang dia. Macam Elliot kan buku, so penuh dengan buku. Comel. Combine lah. Cincin-cincin comel. Lepas tu rumah dia yang betul? Oh, dia Kejut tu. Elliot kata rumah dia lama tu jadi rumah pantai kita orang. Faham. Easy, kau tak ajak, tak jemput kau dengan Elliot. Kurang ayat tu, faham? Aduh, katalah tak nak ni. Dah stream dah wedding tu. Risau abang Grab kita ni. Apa kata drive Grab sampai Pulau Pinang? Tak boleh. Kalau ada sekilas kat atas. Tajuk sampai Pulau Pinang. Nanti apa Dizzy pergi order Grab. Tak yalah order direct Kato je lah. Kan? Oh. Kira nak muntah tapi dah kurang dah. Makan. Dah makan belum? Kira okey tak tu Kira? Kau ubat Kira. Megato. Mana ada tu Katu. Okey lah. Tak macam Grab food. Kon Katu. Buat dari pagi sampai tengah hari mana dapat 100. Ini dah dapat 100 lah. Tapi tak tahulah minyak. Faham minyak lagi. Oh yang Megato tu tak tahulah apa chattingan dia. Dia tiba-tiba hiatus. Seharap dia okey lah. Tu yang Megato tu. Ya, saya stream lagi. Saya sambung stream Wangi Farm pula. Wangi Farm. Dah malam. Masuk malam. Masuk malam. Okay guys, we sambung with this one. Elite handsome tak pakai baju winter. Wush, winter siap. Curang. What I do? Tak ada mana curang. Oh ya ada ni lah. Ada pokok besar kat belakang. Ayat tu universe lain. Kan? Multiverse tu. Mati. Wah Kato buat Grab. Boleh lagi main support Kato. Lepas ni order Grab banyak sikit. Jangan. Order. PM je kata-kata. Tolong bawa saya ke sini sekian. Okay, nanti dia check. Okay, kalau dia nak pergi sini ke sini, harga berapa, lepas tu screenshot, lepas tu hantar Kato kutip Daisy. Daisy bayar banyak ni. Kan? Bukan DM. Ya, Kato is fish, ikan. Bukan Katu.
Mana korang semua? Apa? Saya tengah fishing. Oh ya. Jadi nak tengok. Nanti Mimek order Grab dari Sarawak. Mimek cakap daripada Sarawak. Kereta kena terbang ni. Aduh. Ay. Ada night market. Caroline Festival of Ice. Baru kepam macam tu. Baik. Tidak. Nanti Kato boleh juga jual deodorant. Sambil buat Grab tu sambil jual deodorant. Kato jual deodorant. Wow. So kalau masuk tu yang ada bau sikit, Kato terus nak beli tak deodorant? Kau kata aku busuk ya. Kepom sangat. Dia cakap, lepas tu kalau dia cakap situ cakap tak, saya buat side hustle ni jual deodorant. Tapi diorang tak tahu Kato hanya jual ke orang yang berbusuk je. Bau busuk. Nice ke? Bagus idea tu. Menarik. Tahu kan kalau Kato macam tak nak jual deodorant je, jual sekali perfume macam pilih lah nak perfume ke nak deodorant. Aduh. Ay. Business idea pitching. Kan. Menarik idea tu Kato. Ambil. Saya nak siapa nak invest. Winter memang tak ada tanaman ni. Ada certain tanaman tu kot. Macam Dizzy dapat apa tu? Melon. Winter melon. Tak tahulah apa nama dia. So nak tengok. Apa tadi nak buat fishing ada 21 dah Miska. Tak sempat nak buat apa-apa. Tak sempat. Miau kat sini. RM3 ada 20 ke tadi dah habis lah. RM3 Nani. Cash dah habis dah. RM2 kata buat banyak tu habis semua bagi duit RM10, RM50. Oh, diorang tak buat e-wallet bayar guna ni. Guna cash Bayar kalau orang muda. Orang tua tak ada. Orang lagi lah. Oh, diorang tak ada account kod. You ke? Mac tidur, Mac. Sama kertas. Mac tidur. Penting jadi dia makan. Buat cakap sikit pasal mana? Tiba-tiba dah level farming. Dia tak buat apa-apa pun ni. Macam tak buat apa-apa is the secret. Itu pasal jalan je ni. Tengok apa korek-korek sampah. Kabi Mac memang sengaja bawa cash 50-100. Terkesian driver tak ada duit kecil Mac nanti. Ni aku duk gelar je sambil drive kucing ni. Masuk kira say to Wanish in TP Berjaya. Masuk kira tu Hydrates. Oh, ada surat. Hi Zirax, you just don't know about the new item I carry called wood chipper. So if you survive get lost kasi picking more. Kenapa kita nak break hardwood? No Robin, hardwood is expensive. No, tak nak. Saya nak pergi kedai di mana? Di mana ada kedai? Di situ ada Bimek. Mana kucing? Dah makan ke? Sudah. Apa ni? Apa? Ada jembal hitam. Oh jembal hitam tu di situ nampak. What's that? Saya kena ikut dia ke? A6 A6 double type ke? Tajuk Six dekat Z dengan DZ serentak. tu pasal I 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3. could be a clue to where about. Oh, mystery winter mystery shadowy figure.
Mac kena cari dekat mana Mac? 3 herring je, tak tahu herring kat mana. 6 buat apa tu 6? 6 kenapa 6? Kenapa tak 7, 8, 9? Shut up, jap. Tu kena kawan dengan Maya. Oh. Saya tak cakap tangan dengan Maya kat sini. Lagi seorang kill. Belakang lah. Spike planted. Buka apa? Bro, tengoklah sana aku dah tanda tu. Cherry sampling apricot pomegranate apple dehydrator sama squash. Alah tak boleh. Tadi pun minta melon Player standing. tak jual sangat. Viper dekat bahagian tepi sini. Tu kena dapat. Dia tak nampak ke? Bukan highlight ke? Jangan. Hmm, Okey dah. apa? Yang aku dah tambah balik. Ya. Macam rice je boleh tanam. Tanam nasi. Masakan ikan je dapat dari ni 3 hat. Apa tu? Siapa Linus lah? Linus yang Homeless tu. Homeless people. Homeless. Oh, I got bread. Burrito. siapa je yang dia prepare satu? Sam lah, of course. Lepas tu Marni. Linus kosong. 6 lapar. Makan. Imasya. Oh, tu pun pasal. My ally is handsome lah pakai jaket. Aku jangan jealous. Alah puji pakai jaket je. Macam. Aduh. Mat, belah sana. Mat, cuba duduk situ. Daisy pergi sana. Lepas tu kita lambai daripada Six, Mat jam gerak. Six kata kan penat lah tak duduk. Kenapa tak buat share chat? Oh man. Kena ni kan buat apa tu? Stream together Oh, sebab tadi tak sedang nak main sama-sama. Tu dah pasal. Ke, bukan tak nak main sama-sama, tak stream sama-sama. Situ lah lebih kurang. Hello Bimac. Ni pebat je baru masuk. Go masuk. Nak mancing jugalah. Korang mancing kat mana? Nak usum. Bimac tu yang muntah. Bimek jangan muntah Bimek. Bimac. Ini memang geli kan tadi. Ni nak ke mana ni? Oh my god. Daisy masuk terowong. Turun ke mana? Oh, tak boleh pergi. Dah rasa. Let me go eat. Okay, makan limih jangan tercekik. Limih makan apa limih? Tu bagi. Lemeh kepam. Andel. Rescue Ranger. Tengah kerja lah Zee. Oh, ya Kak Kira. Happy working. Saya pun kerja sebagai streamer. Tak ada kerja betul. Siapa nak sponsor saya KFC boleh sila. Terima kasih. Tiba. Dia dapat sardin. KFC, terima kasih. Wah, Kato. Terima kasih. Kato dah hilang. Oh, dia hilang. Alah, Kato. Si cucumber. Teh. Banyak betul teh. Megan. Dekat pulsa teh. Limih pula. Bimac. Mac. Nak beli air tapi malas. Tak payah. Nak beli ya KFC. Thinking. Tik-tak. Tik-tak. Dapat red mullet. Aku yang red snapper tu. Mullet. Red mullet tu ada rambut mullet ke? Sorry guys. Cuba Zee tengok ikan tu. Perhatikan ikan tu betul-betul. Aduh, terima kasih Zee. Apa? Six? Zee nak lanja Zee? Terima kasih, lanja. Apa? Sing nak belanja kita orang KFC? Wow. Murah T6.
Oh, memang season red bullet. Ni macam ni tak dapat trash. Dapat ikan je ni. Masa kalau nak trash, better dekat ni rumah sendiri. Mimek, where are you? Itulah. Dia kalau rumah senang. Jangan aduh. Salah tempat mancing ni. Saja nak tengok apa ni. Winter ada ikan apa. Wah, six makan pun Cik Z belanja. Bila Cik Z Cik Z nak belanja Z. Tapi 6 anda kan cik saya. Cik dia Z kak. Tujuh aku. Dosa. Dia kata orang kata terkejut. Sebab saya buka yang stream mode tu. Saya tak boleh dengar kalau orang masuk VC. Six, janganlah. Kau tak dengar bunyi ada orang macam batuk. Macam Itulah. Saya terkejut. Six, janganlah hilang Six. Kau tahu je. Tapi lawa lah winter. Putih je semua. Nah, suci. Dia punya preserve ni dah habis ni. Let's make cranberry jelly. Makan apa tu Kato? Sedapnya. Oreo. Apa? Tak suka Oreo. I mean like, dulu suka, sekarang dah tak suka. Oreo. Apa mbak? Cream O lah. Ya, cream O. Cream O. Cream O sedap ke sebenarnya? Siapa kata nak air tadi? Limih nak atau apa? Teh ais. Teh O ice. Jauhnya saya berjalan. Kat mana tu? Dari dekat dengan laut dah ke tengah. Ke arah Kuantan. Hutan. Kuantan dah. Bukan Kuantan lah, pergi arah Gombak tu. Oh. Okey, nanti. Nasib seorang Grab driver. 23 kan Kato kan? Oh, yang itu yang korang nak jumpa Tak ada. Ni saja saya kacau dia. Ya, betul-betul. Apa? Pekan minggu ni ada Running Man yang datang. Diorang dah sampai dah Malaysia. Semalam sampai. Hello Akira. Dah lah, ada Angel tu. Ada Angel. Bahagia. Mama. Dia rosan. Angel. Halo dah. Oh, dah ada. Tak apa lah. Bagi kita orang pergi dengan Kato. Kan? Macam jalan bersama Katu. Ui. Dia kecil. Kena minta duit kecil. Tanya bila tanya ada duit kecil ke tak ada. Tak ada. Umur besar. Baru pandang lah. Boleh bandar dia. Kalau yang duit cash ni bang lah. Diorang memang tak dikit lah. Dah dah. Di kepam. Jangan Kata lupa kepam. jual deodorant. Dia kan iman juga. Takkanlah dia datang dari langit. Di kepam. Tapi tak nak deodorant dia tahu sebab saya tahu bau dia perisa kepam. Bau perisa kepam Macam mana perisa kepam tu? Hang pernah rasa? Ih. Takutnya perisa kepam. Lain macam. Mother catch. Mother I know best. You make jadi mother? Tu lah mother catch.
Jadi ibu ikan. Remake dekat mana tadi? Tak, last time dia nampak cave. Atas. Somewhere beyond the sea, she's there. Kat depan gua. Bastion jalan je lambat. Nizi dah nampak dia pergi belah sana. Sekarang Nizi catch up dengan dia. Dia corner-corner sikit. Tak, sebenarnya dia tunggu Daisy. Dia nak jalan sama. Tak apalah, nanti saya marah. Sim Han dah hard berapa dah? Hari ni? 4 ke 5. Okey lah. Tak adalah Bimek kata Han dah nak kahwin dah dengan Sam. Nak Dia kahwin dah laju betul. Tu lah dia macam lajunya. Jangan percaya Bimek tu. Tu lah. Kenapa Bimek pergi situ? Bimek yang suka tipu si. Alah, Dizi sampai-sampai je dah. Macam mana Bimek pergi situ Bimek? Oh, okey faham. Bimek scam Dizi lagi. Ada jalan? dia tu. Tan. Di mana? Dia tu. Sini. Dah pukul 12 korang balik. Naik minecart tu. Dia pancing Kenapa korang tak naik minecart korang? Syuk. I got nobody but you. I got nobody but you. Ada orang kejar saya, tolong. Tolong, ada orang kejar. Memek tu. Polis. Mana polis? Tinot. Ini dah banyak green tea Bimek. Nah, Bimek dia dah ada juga. Termasuk rumah. I got nobody but you. Macam mana? Si lupa nak ni lah. Bagi. Masuk dalam recycler. Bagi. Wah, Bimek. Sekejap. Bagi apa tu? Hadiah kat Bimek. Ni. Ada dia jumpa kat tepi jalan. Oh, tepi jalan. Dalam pukul 3 ZN Stuart stream. Malam nanti stream lagi. Selamat pagi semua. Good morning. Pagi. Pergi mandi. Bimek. Take this. Agak unusual request ke keep this a secret. Sini. Dekat rumah. Dekat rumah Bimek. Ucapannya clean. Dapat surat dia. Dia nak bagi amethyst kat Emily. Bimek cepat nak kotak hitam. Bimek cepat nak kotak hitam. Cepat Mac. Wi ara. Kotak ni. Pakai. Alah dah penuh lah Zee punya ni. Nak bentak mulut. Nak kena buat lagi satu. Ni kat situ. Tak nak sebab warna merah. Apa tu? Apa yang merah tu? Apa serik sangat tu? Topi. Oh ya, Bimek tak suka warna merah Alah Bimek. Alah Bimek. Ni untuk Daisy. Pakai untuk Daisy. Per Daisy Chan. Apa? Nanti Dizi bagi. Buat sini Dizi nak tinggal dalam harunya. Lemuk. Bimek ajak haru tak? Dizi lupa. Ni hilang. Oh tu ada pakai. Yeay. Dah boleh tukar. Macam tak sesuai pula dengan Bimek. Oh, dah message Syahrul dah. Right. Dia pagi macam busy. Pakcik. Pakcik haru. Ya. Haru. Alah, tak cukup pula. Tamat guys. Biru di lautan di udara. I'm sorry. Siapa?
Sorry. Banana or the fruit time. Train. Let's go. Train. Jalan dia mana? Dekat atas ni. Dia dekat dengan sauna tu kan? Hai Gami. Cancel lagi. Saturday is a nicer day. Ada jetstone. Tak tu Frozen Jode. Oh ada lagi ya Jode. Banyaknya. Selalu guna Abang Zonli. Hari ni tak ada Abang Zonli. Tak ada hard work tak? Kau jangan Gami. Jangan banyaknya ni. Sound alert. Annyeonghaseyo Rayobun. Ya Rayobun. Dekat volume pas tu belah kanan. Masih mengajar ke macam mana nak klik? Ni aduh korang ni tak tahu pula. Tak tahu? Ambillah kita ajar. Okey, Rasa kena letak sampai dan saya. Adakah awak Ya klik lama tu Gami. panduan? Oh dia jatuhkan tadi. Okay, still the pick up line. Okey, lagi. pick up line saya. Boleh masuk tak tadi? Adakah awak panduan? Okay, still the pick up line. Okey, pick up line. Apa hal lah nak masuk mail? Salah janji nak dia lazy sini. Tak boleh mandi shower Dia tak suka mandi Tahu. kolam. Patutnya sebelum masuk kolam kena shower dulu. Kan? Kan rezeki. Satu kali mantap. Mana Mimek? Kejut. Dekat kerusi tu duduk ke? Okay, AT1PT. Semoga dia rezeki. Ada panjang lagi. Tebak. Oh, I'm sorry. Oh, klip tu astagfirullah sakit tinggal lagi. Ambil Mac. Ni buat mandi shampoo. Baru we met tak. Not walking. Ya ada rumpai laut. Dah lah ada koyak kecil. Kalau tu nak wish bagi kita je wish. Apa? Saya innocent. Wish apa kan wish? Happy birthday to you. Happy birthday to everyone. Oi. Pimek kepam. Happy birthday to you. Tak pun aku. Aduh. Semua tak nak bagi Z wish. I'm a good wisher. Tahu tak my bathing suit biru. Ada. Shower. Dia ni ada tempat nak basuh tangan ni. Besar macam mana dia? Tak ada. Birthday Z lambat lagi korang. Memang ada topi. Tak perasan. Oh, Linus. Linus kita nak bagi apa kat Linus? Bagi tu boleh tak? Bukan Bimek, salah orang. Aduh. Ni ada donkey. Mancing jap. Balik rumah. Macam mana naik? Screenshot. Korang cari kambing wanita. Lepas tu bawa Gilman masuk Z. Minecraft. Rachel lah korang. Kenapa hitam? Amin taklah bukan. Kenapa klip ni? Bukan itu. Ada sini dia. Ya. Kenapa Gami? Kenapa? Masih klip sama. Klip lain lah sikit. Kau beli T-bag je, beli T-bag lah. Anak T-bag siapa? Bimek? Linus. Oh, kenapa anak T-bag? Apa kisah hang dengan Linus ni ada berdendam? Sorry Ada kisah panjang dia. Anda tak nampak apa-apa.
Ding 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 ding. Sekejap. Hatiku. Saya terkejut. Sambung memancing, memancing bersama Nagami Kepam. Banyak dapat jujur cola ni. Tu. Boleh lah bagi Sam. Pikat sikit si sama tak ada. Kenapa tu nak ni cari barang Sam. Boleh. Dasar Gami Kepam. Masuk-masuk dia claim tu. Zip Pam. Mana ada Zip Kepam? Gami Kepam. Kan. Kami sentiasa Kepam. Ska. Oh yeah, I forgot. Is he up the dump the trash? Oh. Oh, I know. Yang quest community yang kita dapat tu, kita kena letak barang dekat trash can dekat train tu. Tapi macam nak letak sih, macam tekan tak ni. Zipam, Gami Pam. Gami, Fasmo. Daisy, malam ni dah full ke? Up Origin Saga. Aku cakap dia ajak Colin. Oh, Koli Pam. Faham. Miska. Astagfirullahalazim. Tak tahu. Katuk dasar lo. Hey. Kelly. Lepas tu dia cakap apa Z bagi tahu Daisy Kuro ajak. Lepas tu adalah Kuro cakap dengan dia tu. Macam nak pijak kadang-kadang. Tak apa masalah dia. Aku pukul lagi kan. Masalah ingatan. Tak apa lah, tak nak main dengan dia. Faham. Tak bukan dia tak nak main dengan Z. Dia tu. Dia tu. Dia ingat dia dah ajak Daisy. Padahal dia tak ajak. Aduh. Dia gaduh dengan dia. Mana ada Kuro ajak? Dia dah ajak dia. Dia assume je. Dia dah ajak. Nah, Sakura. Uish, dapat diamond ni, Mac. Dekat trash ke? Nari. Nak, jangan bagi kat dia. Sorry, Discord slow. Kata Dafut. Tak apa Gami. You can take my place. No hal. Wait, aku sekat. Seabird. Why you fishing there? Tak apa, jumpa. Gami. Dah nak tahun depan. Siapa nak jumpa Gami tahun depan? Nak tahun ni. Kan Daisy? Betul. Tahun depan tengok-tengok. Semua dah buat hala masing-masing. Jatuh. Tu flame ada. Dia nak tiru Daisy. Main dengan flame, main nightmare mode. Aduh. Cakap kat dia dekat Kuro. Dia tunggu dekat van yang ni. Kira je watcher. Watcher. Wah, jadi mak juga mak ikan. Dia menurunkan ilmu hitam. Si tajuk. Hijau-hijau. Selalu Discord je kuat bunyi. Slow Ikan shark ke ni? Susah sangat. Ikan di laut, Big Man di Kepam. Yuk. Mana trash? Kita memerlukan lagi 8 ni. 8, 9. Hello. Trash. Tapi duk dapat jejak gula ni. Kenapa? Weh, hujan weh. Hello Luffy. Lama tak nampak Luffy. Luffy busy ke Luffy? Baru ingat nak ambil Okeykan air. Tak apa, nanti main anak hutan. Jom. Anak hutan tok. Aku ingatkan mana lah aku dengar suara aku. Klip punya. Nak mati
mati kerja ni. Janganlah mati lagi Luffy. Kalau Luffy mati siapa nak carry Daisy Valorant? Tak, dia tak keluar kan? Kan, Halau Z dia buat thesis. Halau Z. saya dah siap ada thesis saya. Buku dah ada dah. Jangan tinggalkan. Ya, kalau saya. Kau tengok Atuk tinggalkan tu. Fusu ni naik train dulu. Di mana tu Fusu ni? Naik elok-elok. Harga train sekarang mahal lah. Jadi sakit hati. Dia makin hari makin mahal Harga macam sama naik kapal terbang. Naik kapal terbang. Tapi dah tak selak juga kapal terbang. Salah dia. Betul. Dia tak suka naik kapal terbang. Dia tak suka rushing. Kat airport kan nanti macam rushing. Dia tak suka. Dia datang awal. Tak rushing. Betul. Tak tahu tapi betul. Tak tahu apa Luffy. Apa? Luffy ke Pam? Memang betul. Rush A ke Rush B? Rush C. Luffy dah lama sangat tak main Valorant ni. Hati termain The Ace weh dengan dia. 3 kali The Ace. Banyak Ace. Dia kan selalu carry kita. Kan? Dia cakap kalau tak ada Luffy siapa nak carry Daisy? Carry semua orang. Gami ni bila nak carry je nama lu? Menunggu je ni. Dia dah lama tak main Valorant. Kan? Aku dah lah kena game next week lah. Kenapa Luffy kena game? Explain to me Luffy. I need to know the whole story Luffy. What happened? How did that happen? Is it the one we've been talking about? Apa sama shit? Weh. Okay. Ada customer tepi suruh buat design kat jadi nak tunang. Dahsyat dia kata tak jadi nak buat stiker. Kau pijak je dia. Tak tunang dia dibatalkan kot. Atau okay. Dia sedih pula. Bimek ke tadi? Dia tidur kan. Okay, mas. Well, Tidur 1.50 kan. Hai Gami. Apa lagu Mickey Mouse ni? Ni tired. Gami. Awak muda lagi. Asyik. Tapi Gami Valo tak biasa tak ada Valentine bundle. Dia tak nak sell. Tak ada cocomel. Bundle cocomel. Smart tu kali jumpa dia, aku siram dia guna kuah masak asam. Boleh. Masak asam, lepas tu letak sambal belacan sikit. Bagi pedas-pedas. Sakit Lepas tu jangan bagi lauk ikan ke apa, jangan bagi tulang je. Tulang ikan. Biar cocok mata dia. Sakit apa ni? Hello there. You'll be twice as productive next year. And has said news. I'll be selling new seed variety in shop next year. Nenek and Poka. Sambal belacan aku tomoh kat mata No, dia. they're gonna be new seeds. Doraemon. Paintball pula, bukan cat. Mami tak mandi lagi kan? Dah mandi dah. Gitu. Kami kepam. Fikir je ke Luffy? Janganlah kerja Luffy. Baliklah. Senang tu je. Okay, pick up line saya. Kerja Luffy. Balik. Adakah awak Balik. Jadi curi rumah je Luffy. Nanti ada orang tolong bayar kan. Betul. Okay, sini pick up line. Okay, pick up Boleh line balik pun saya. Adakah awak Kenapa tak balik rumah minggu ni? Merajuk ke apa? awak It's a festival. Kami. Okay, sini pick up line. Okay, pick up line. Apa hal banyak dekat line ni kami? Apa ni? Rumah kakak lah. Oh, ingatkan merajuk. Faham. Dia nak buat macam tu lagi. Google Drive meme. What do you mean Google Drive meme? Ada lagi hadiah. Sekejap. Saya tak tahu apa tu Google meme.
Apa tu Bimek? Bila festival? Esok Bimek. Esok. Oh yang tu dia kena bawa hadiah Bimek. Hadiah tu hadiah macam mana? Ha. Dia satu lagu yang akan Orang yang kita suka hadiah yang disuka Mei apa benda pula? Yelah memes. Yang suka tu belum lagi. Oh yang suka tu belum lagi habis. Bencana. It's a picture. Bencana ya. Kencana. Set dah habis community clean up. Oh yang suka tu 20 tambah lagi. Mei ni. Nak sambung kerja padang muka akak. Bye-bye Luffy Terima kerja kasih dulu. kawan-kawan. Okay, Bye-bye. high five, Kincana. Luffy kepam. Kencana. Konnichiwa Flim, konnichiwa. Apa ni? Okay training art dulu. Tak nak buat lagi ke? Apa yang pikat line tu ke? Tak faham. Mandi dulu kan guys. Mandi dulu. Ya Allah, dia punya klik insaf betul lagu. Aku ungkapkan segala-galanya. Why you licking? Why you licking? Stop licking me. I'm Stabeki. Hello. Oh, hello. terkejut Miau aku. miau. Miau miau. Everyone, mari observe. Ush. Sekejap, By the way, kami kepam. Nama kepam. Miau miau. Actually means hi for the Hi Luffy. This Ada Ara kat is kita busuk. Bye bye Luffy busuk. I don't click. Marah-marah tiba jodoh Perai atas je pun cari Happy macam working. Jodoh Z. Aduh, Siapa? susah lah. Kalau anda Miau, rasa anda miau. jodoh saya, sila PM. Itulah masalah. Dia macam. Hey, Macam mata tu. ini bukan talian jodoh Tak cukup lagi tau. Tak Tebal lagi. Ya Allah. Dia minta Apa lagi? rubikan. Hang itu. Spek aku pun mahal. Lagu nama tak dengar lagu ni. Aku cermin saja satu kilo. Ish tinggi. Sebab tu. Kau kena buat ni. Stadium. Ayo Ustaz dah hilang. Pilih lah. Harun nak capci. Mata dia seram je. Patut apa sikit. Nak capci please. Kepci tak apa lah. Kan? Kepci kan dah keluar statement. Buka pintu. Tak ada. Sabar. Capci. Everyone dying here. Asal laptop aku tadi ada problem lah. Sister food. I have sister food. Contoh mati kedai saya. Let me go back. Come on, honey. You can this Nak pergi blacksmith. Blacksmith buka kan? Blackpink. Engkau. In the area. Ting. Blackpink kau suka Malaysia ke? Tak tahu. Tak boleh. Tahu lah. Blackpink kalau nak buat konsert tahu ada kat Malaysia tak? Yang tahu Running Man minggu ni. Running Man. G-Dragon. GD. Miu. Miu. Sebab dia tak dengar. Dia kadang tak dengar lah dia punya bunyi stream. Dengar kuat kan? Masalahnya nanti viewer yang terlebih dengar. Z yang tak dengar. Apa kau nak buat? Kesian dengan viewer saya. Saya kesian. Itu viewer awak bukan viewer saya. Apa aku nak tak situ? Apa dapat ni? Fire. Fire like the fire. Ghost Crystal. Ghosty. Z punya chat penuh dengan orang menjilat-jilat semua. Aku risau siap. Bacot. Wah, saya risau. Dia nak KFC lah. Kami pula nak KFC. Saya pun nak KFC. korang jangan tengok macam-macam tau. Macam mana ni korang? Kita tak makan KFC, kita makan Four Fingers je. Pun kita tak Tahu biasa. lah dia high class. Four fingers mahal tau. Mahal tapi. Aku rasa murah je. Juga yang Orang kaya Orang kaya. Hai bos ni. Bagi Z Four Finger biasa je. Tak ada Itu like sampai 20 something kan. Mahal. Hai. Si kepam tak ada. Si tak kepam dah Kalau asal. 20 tu still okay. Kalau 50 tu baru mahal. 50 tu terlebih sangat mahal ni.
Buat kayu. Ada winter seed banyak. Siapa nak? Nak. Zee nak? Nak. Winter seed. Zee kita ambil. Boleh Sebab tak? Zee dapat ni. Dia Wow. bahagi. Nampak tak? Zee nak sikit je. Tak ada kotak Z dekat clean jap. Cara mimpi. Okay jap on the way. Nanti Daisy tanya kotak yang mana. Baru pun Daisy letak dalam kotak nanti. Tak Okay. cuma maning. Banyak kotak. Kotak hatiku. Salah bagi amethyst. Clean suka amethyst. You make lah tak? Salah orang. Dia tak pakai Tahniah. TTS first. Pakailah. Oh, dekat Tanja. Tanja takut sebab Z. Tak tahu lah. Tak setting lagi. Power kau ada sini. Finger quite meh kan? For finger boleh lah. Tapi Anda tak dengar. bagi Z biasa je for finger. Laki kau dekat ni. Tapi Daisy suka kod slow dia. Pantai. Kok so Z suka KFC? Laki tu biarlah. Nak tolak. Saya tengah buat kerja. For finger meat ni. Bagi Z meat lah. Dia lagi suka KFC daripada for finger. You are true Malaysian. Malaysia tu. Hello. Lepas ping. Okay. Ya guys. Ni nak datang ambil amethyst balik. Salah bagi orang siap. Boycott Bimek, boycott. Woodfire yang burger tu Sedap tu. Dia tak pernah makan. Yang burger Sedap tu. Kan? Burger lah. Sedap. Woodfire sedap. Burger bakar. Dia makan kat Melaka dulu. Dia Sedap. dah kat tempat Daisy tapi dia tak. Aku pernah makan dekat Johor sekali, dekat Putrajaya sekali. Ini bukan wool aku. Semua orang payung. Hello. Hello. Saya nak cek Emily. Ada orang nampak Emily tak? Selalunya dia dalam Sekejap Emily yang mana satu? saloon. Dalam pub apa? Salon. Yang biru tu kan? Kepala biru. Kepala kau panggil. Rambut biru. Crispy haru. Dia tak tahu Fire lah Daisy bab- pening ke sekarang Bapak ni ada. aku belanja makan sedap. Kan? Sedap Fire dekat tempat ni tak ada kot. Tapi kat Melaka ada. Kan? Kau fire ada? Asal susah sangat ikan ni. Z mana? Z Saloon. Hello Elliot. Z Pluto. Pluto tak ada. Z Jupiter. BMAC Mars. Comelnya Clean dengan Emily ada suka stone yang sama. So cute. Suka benda sama. Emily dia suka barang-barang batu. Clean pula blacksmith. Sampai dah tahu dah Haru. Aku daripada sebelum ni aku dengan Emily. Han curi Emily by Clean no. Sampai hati. Mampu Hakli. Sampai hati culas no. Caras. Okay. Malas tu malas. Salah penggunaan kata. I'm sorry guys. Kami kepam. Bimek dah Farhad dengan Emily. Ush, Bimek pula curi. Tidak ada dengan Elliot. Biar. Semua dia claim Bimek. Itu Caroline. Caroline. Apa tu nak panggil? Masalah semua dia claim. Semua Dia buat dia perempuan. punya apa dalam anime suruh panggil apa? Entahlah. Yang banyak-banyak girlfriend tu. Harem. Harem. Coy. Bimek jangan harem atau haram. Bimek jangan Bimek. Haram Bimek. Bimek kota 4 je. Tak apa, Bimek boleh komen banyak Bimek. Tak Bimek kata. Bimek setia pada yang satu. Kami ngantuk. Tidur kami. Tidur. Kami ngantuk pergi makan. Lapar pergi tidur. Tacut lah energi dia. Kalau tak ada duit je. Tak tahu apa NPC nak ambil. Pergi makan KFC. Emily dekat BMAC. BMAC pula. Siapa Haru? Betul. Tak tahu nak apa nak NPC nak ambil. Ambil je. Cucuk comel. Pergi. Dia tak. Macam mana nak
relationship ni Tak dia boleh try dia berlaku kerana dua hati bersatu. Wah. Saya bukan NPC. Aha, so. Cepat Kaca biru. Blushing lah tu. Ada mic kan. Tepuk. Dah lah Bimek keluar daripada rumah Minecraft tu. Gicik rumah lain. Wih, kau tidur luar. Gigi di luar. R.I.P. Dayona. R.I.P. Tak main Genshin lagi. This is the face of the killer, okay guys. This tree is the face of Dayona killer. Wait, where is the another one? Dulu suara Z tenang je kan. Tenang eh. Tenang je. Kan. Sekarang bebek lah kerja si. Tak ada pokok sini siang. Pokok dah habis. Tenang. Ayah tenang. Jangan disangka tiada Z. Alam bertahan, bertahan semalam, malam merindu. Oh, dia dah penuh lah beg tu. Saya cintamu semalam. Mana ikan nak Ni Zee boleh buat karaoke sebenarnya. Oh, very sad song. Zee kat Shah Alam. Nak ke buat karaoke? Karaoke. Karaoke tak ajak. Aku sekarang lah. Sekarang buat apa sekarang dengan study? Karaoke lah. Jangan pukul saya. Karak je lah sambil study. Nak. Nanti saya tak fokus masalah dia. Benda boleh buat. Tak boleh. Saya tak mampu. Daisy karak sekali. Tak ada. Dia tak jual karaoke. Tak jual. Tak jual. Zee letak dulu lah dia punya barang. Jarang-jarang remake. Everyone, mari mari on up. Ush. Adik dia. Ada. Adik Actually, dia. laju ni. Tak masalahnya Zee nampak Bimek masuk masih. Tengok tu. Boleh banyak sangat eh. Tengok dia tidur dekat katil. Ada kami. Sanggut ni. Apa dia rasa kita banyak-banyak? Ada. Siapa tak tidur tu? No, sorry. Tak tahu lah kenapa tak tidur. Banana or the fruit time to time. Depan rumah orang kejap lah. Aduh. Saya dah tidur. Nothing. Never mind. What do you mean banana? Hey, you don't see the movie ah? Z. Kenapa? Bimek panggil. Ya, Bimek. Ui, 2,000 aku jual ikan. Dia tak jual apa-apa pun ini. Apa tu? Bau-bau. Tak keluar apa-apa. Okey lah. Semalam ku tahan. Macam tu boleh. Betul memang kata. Pacik kan boleh jadi kaya. Memang dah wangi. Dia tak mandi. Hai Deng. Zee tanya atas anak pertama. Bila pula Zee ada anak ni? Gami nyanyi dalam klip Zee. Dah ada lagu Zee kepam dah. Mac. Apa dia gelak ni? Ugi B-Mac jangan pindahkan dia kursi Zee dah asal Mac. Tak ada. Macam mana nak rasa korang semua ini? Ada Dan Zee tak kahwin lagi. Tak ada anak. Ayah kata dengar cerita ada anak Ya ke? begini. Betul. Aku dapat ni. Basic Apa dia kita tak saja. dapat lagi speed ni? Sama lah. Hey, Aku ganti. masih nak Thank you. Speed malam je. Tak green tea guys. Tapi jangan saber saya bang. Saya game popcorn lah. Ya, apa dia tak settle gaduh lagi? korang. Kau Jangan Fikir gaduh. apa korang pokoknya Andai apa? oh. No fight. No. Aku Jangan sabar gaduh-gaduh. dan kerap fish tembok. Tak ada, saya tak ada anak korang. Saya banyak skeko je ni kat sini. Boleh Dia siap nak lagi air. Cranberry. Dah tahu tak dia nak air Regi tak siap lagi. Air apa? Cranberry. Cranberry. Aku mau isi. Cranberry jelly. Problem. Nak cranberry jelly ke? Oh tak Zee dah siap Zee punya preserve. Pergi buat dekat girlfriend sendiri lah Fiska. Jangan pegang Aku lah ni kami. Yamero. Meow. Bawah kena Wow. Tacut. Ini embuh. Klip apa ni? Tak tahulah kartu dia entahlah. Oh, pas tak boleh guna lagi eh.
Kenapa? Aku Lama dah Miss ko. Tengok pada barang dah ada. Exotic. Nak pergi library jap. Nak tengok boleh tak. Moral. Nak ajar dia cakap first word jika pump. Dah tak ada. Kalau dia ada anak. Nak I will not say to you guys I have a kids. Tak nak. Tak nak ajar anak Aziz cakap. Train. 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 Mana aku pergi ni? Train. Oh ya, ini kan. Wah, Aziz pun ingat lagi library. Si Yaping. Yaping is life. Kata cringe. Kata memang cringe. I did not expect that. Bimek tak pergi train. Selalu Bimek ambil laju. Bimek festival tu saya pukul 2. Apa pula? Pahal. Oh. Apa benda? Pahal dia mandi. dia buat? Dia mandi dalam air sejuk. Apa? Come inside, No, tu dia berbikin. Ada apa kalau kereta api lalu? Alah, kereta api dah belah ni aku rasa. Dah belah apa? No. Jangan. Anak dia aku membesar dengan mak dia yang kepal. Tak ada mak dia wangi sekarang. Dah belah dah kita. Dah belah dah apa? Alah. Tak apa. Festival time guys. Festival. Pergi layan orang mandi. Ada tupai. Minta barang je. Semua pergi festival. Dia dekat tempat Marni. Alamak, dia lupa nak jual ini semalam. Semalam. Abi Mac. Malam I call you tak answer. You kata you kuat pagi dina. Betul. You kata you kawan dengan kawannya. Si yaping Gami yaping ten. Oh, korang tak nak pergi festival Nak. Kena bawa apa je? Kena buat apa ke? Body. Mac. Back. Bawa Mac. Cepat sikit Mac. Aku bawa duit. Dia tukar dah. Ikan ulat dia tukar jadi ikan kala purple. Cepat haru. Kita orang 3 dah ni lah. Tunggu lah. Jauh jalan ni. Lalu mana Miska? Duduk kereta api lagi. Cepat. Ikan purple tu mahal. Ikan apa? Cepat. Pukul 2 Miska. Jelas. Kau boleh terbang sini. Oh, minat carp. Kacau lah makcik ni. Oh, dia pergi ikut bawah. Memang lambat. Seorang Cepat. ni mana? Weh, masuk-masuk dah daily. Hello. Oh, event ni. I'm entering the ice fishing competition today. What not? Ada ice fishing competition ke? Ada lah. Ada oink. Tapi saya tak bawa saya punya ni. Caroline. Comellah baju Caroline. Sini dia ada rumah ke tak ada? Kenapa baju dia berbulu siang? Alah, beli comel gila. Miau. Sekejap. Tu tekan dia. Pegang dia. Oi. Ada apa? Ada apa? Oh. Oh, boleh beli. Oh, right. Hai Datuk bunyi dia. Frozen Dream. Alah, dah cukup duit nak beli rekro. Tak apalah. Besok. Rare coat. Tree of the Winter Star. Alah, Aziz boleh beli pumpkin so can beri so stuffing. Wow. POV Yaping. What? Apa kami? Should I buy the rare coat or the Tree of the Winter? Alah, nak dua-dua sebenarnya. Tapi tak cukup duit. Macam mana ni korang? Ni. R.I.P. Dayona. Jangan masuk bandar. Sabar jap. This is the face of the killer, okay taklah. guys. This tree Sabarlah, is the bagi face of Dayona killer. Wait, where is Kau the tak Shopee tak another one? lah.
Tak tahu nak beli mana satu. Macam mana ni? Dia ambil kepam. Not yapping. Mana ada yapping? Really? Alex. Baru okey ke? Wowie ni meh, wowie. Alah, Emily dengan Clean tengah buat ni. Kenapa Clean muka dia? Oh, Jess. What kind of snowman should we make? Snowman are boring. Aku bah. Quite simple. Jom cakap dengan ni, pakcik. Cepatlah pakcik. Welcome to the Festival of Ice. Itu je. The highlight of today's festival is ice fishing competition. We set up blah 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 blah. Okay, ready Alright. Matt ready belum? Tak. Alah, biar Kabi Matt tak ready pun. Dia bagi fishing rod ke nanti? Tak bawa. Mana dia tahu ada ice fishing? Biar dia tak bawa. Macam mana nak mancing? Catch as many fish as possible in 2 minutes using the provided fish. Oh, okay. Bagi. Oh, nak mancing dengan Elliot boleh tak? Di bawah. Sana nak mancing dengan dia. Bimek. Ramai kat situ apa? Buah ikan ni. Siap Dizzy kalah game ni. Dizzy tak kerti. Uish, ikan ni. Uish. Hehe. Uish, asal ikan ni naik atas turun bawah. Dapat ikan susah. Wah, Z pancing dengan Elliot Yes. Ni pakcik Elliot. Oh ya, mancing. Ikan. Okay, aku dapat ikan susah. Ikan apa ni? Faham Bimek dengan Marni. Bukan Marni, Pam. Ikan susah. Elliot tolong Elliot. Jerami tolong kami. Bimek macam mana? Saja je. Ikan senang pula tadi susah. Adalah aku lupakanlah ikan ni. Melepaskan ikan. Ke sana shush Bimek. Kau tak membazir masa. Tapi membazir masa juga ni. Okay lah 2 minit je. Macam kalah je Zee. Tiki ikan siapa paling besar ke ikan paling banyak ni? Banyak. Baru dapat yang kedua. Ikan berapa? Jam. Jangan duduk diam. Diam ikan. Ikan keke mak iloi. Mak aloi. Abang. Udah. Abang. 50. Akam. How you Udah hari ni kacak ke hari ni Udah? Semua dah 4 ikan ni bawah dah bersih. Tak ada. Asal ikan ni. Dah No, habis. wait. Did I get the fish or not? Alamak, macam si kalah je. Seri je 4. Ya, tengah makan ke apa tu? There's a lot of fish. The smell. Tak tahu. Dia over sangat sampai nak termuntah. Now for the winners the ice fishing competition. Siapa tu? Willy. Tak apalah. Willy. Okay, dia fisherman. Faham lah dia menang. Kejut pula. Dia campak ni. Kita sikit lagi. Ayam lidi? Oh, sate ke? Lepas tu dia lepas ikan. GG. Now let's release this poor fish. Lepaskan ikan tu. Dah tangkap. Lepaskan. dapat ikan rare banyak. Menyesal. But it was still fun. Oh, dia tak dapat cakap yang Elliot ni. Dah balik dah. Hello. Zee, bawa lah fishing rod Zee. Nak buat apa ni? Pancing. Banyak energi lagi. Miau. Hidup kena memancing. Kalau tidak dipancing, kita Kalau apa? tidak jadi pancing. Pecek. Makna ikan. Cinta ikan.
Ha? Mancing dekat kolam rumah. Ada ikan. Ikan Kolam rumah No. di pagi lah. laut. Christmas tree dalam rumah Bimek. Oh, dia tak beli pun berapa tadi. Tak apalah, Haji mak duit. Bimek kaya boleh lah. Tengok sikit. Bimek mau dia perusahaan lepaskan katuk tak nak. Bapak besar meja dalam rumah dia. Nak makan si katuk. Nyam-nyam. Mana. Wih, Bimek. Wih, dia punya karpet dia. Wih. Kita bakar bed dia. Penggal kesak dalam rumah ni. Wow. Lawa tu rumah Bimek. Mak Awal tidur. Sit over. Ya tu sit over. Haru dah dapat 10 gol. Kaya Haru. Ha? Oh. Haru. Oh, girl, I cry. Yo, maaf. Member aku baru reply benda yang bertahun aku baru balas. Aku mesej dia. Benda yang aku mesej tahun lepas dia baru balas. GG member aku. So kita tidur. Ya, saya dah lepas awal. Oh, tidur time. Kau nak sikit hari ke apa? Aduh. Zee ambil lu teh. Oi, satu teh. Macam nak ambil? Macam biasa. Alright. Terima kasih teh. Siapa nak teh? Datang rumah Bimek. Ada banyak teh korang. So many. Tapi waktu winter tak payahlah tu ais. Oh, stok kat ais. Air tu kan di Mekah kan. Kata tak Haji rindu nak teh ais. Ada kan teh ais? Bukan teh ais, teh ais. Oh, ada kan? Teh O ada kan? Ada tapi takut tak sedap. Bimek nak. Teh harap best lah. Best ke? Alah, aku tak pernah minum ke? No. Lepas tu dia cakap best. Haji tak pernah rasa. Tak tahulah. Aku memang siap beli lagi. Ya. Tak beli satu kotak. Butterfly. Patung dia. Wah, boleh lah pergi rumah Haru. Rasa teh Arab weh korang. Jom. Jom. Sila. Sebab apa kena jalan tau. Ya nak. Winter ni nak buat apa je korang? Winter je tak banyak aktiviti. Kan? Zee nak pergi pancing depan rumah Sam. Oh. Nak jadi stalker. Saya pun nak jadi stalker. Sekejap dia. Oh, Zee lupa pasal Zee punya ni. Ada snail. Snail untuk apa siap? Ikan di laut. Ada ni Nautilus shell. Nautilus. For the community center can. My god, ikan apa ni? Oh, ada coral. Coral. Kita tangkap coral korang. Coral mahal korang. Coral jual. Kaya. Abel Alia buka pintu. Bukalah pintu. Zee datang ni. Gurau je korang. Sus. Tak umar view Zee. Sorry lah korang. Main share. Nak pergi sekejap community center. Ding. Jangan ni ikan ni. Oh! Tak perasan ada Louis. Oh, ada cookie. Tak ada. Tak
Tak ada apa-apa yang berlaku. Nothing happen. Everything is fine. Kicana. Kan ada yang nak ni ke? Bukan ni kot. Shoo. Ah. Away, come morning. This is na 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 na. Bukan ni. Mana ni? Lapar lah. Exotic. Bimek tak ada maple syrup ke? Kita dah boleh dah ni Baiki Bridge. Pine tar atau maple syrup lah. Satu je tinggal. Sekejap nanti Zee datang. Pine tar tak ada. Maple je, nak satu je. Tinggal satu slot. Sekejap Zee nak kena pergi ni. Mana Nautilus ni? Sam dating dengan Penny. Kok je. Let me mancing sini kacau korang. Penny dia bukan dah kahwin Bukan. Sekejap Bimek nak pergi dekat hang. Nak ambil hardwood, stone dengan kayu dengan maple syrup. Kau tak mana satu Bimek? Which one? Kotak hijau. Alright. Geledah rumah Bimek. Tengok apa barang dalam kotak ni guys. Aku nak ke mana ni? Ni? Kan? Ni? Hijau gelap. Oh, apa dah? Dia ambil 2 tau. Boleh tak? Terima kasih. Alah, nak tengok je barang dia ada apa kan guys. Ambil lah. Alright. Dah ambil dah. Saya nak kayu saya. Mana aja tak kayu-kayu je. Tak ingat dah sebenarnya. Oh ni. Alright. To the community center. Pukul berapa dah korang? View sayang sekalian yang cuci comel. Pukul berapa? View saya tak tahu. Tak apa. View sekalian yang cuci comel sudah pukul 3:30. Comel ke dorang Zee? Tahu. Ingat balik waktu dorang bully Zee. Itulah pasal. View saya yang kepam-kepam. Busuk. Thank you for the link. Bimek tak apa. Bimek dah pukul 3:30. Yeah, thank you for the love, Big Mac. Puji Bimek sikit. Terus dapat dah macam-macam. Thank you for the headband by the way. Thank you so much. Mana banda tu? Bawah Thank you for the headband. Siap dah. Ya, korang banda dah siap. Let's go. Oh, dapat cakung. Aku nak AFK jap. Alright. Okay. Kita dah boleh pergi Skull Island dah ni. This house was empty for years. Happy-nya dorang. The tree moved in and so did we. Happy betul dorang. Ilah, comel ni. Alien. Duduk. Boleh painting. Ni apa? Juminoa. Alah, nantilah kita main lagi. Kita buat Joja Bimek. Itu. Nak dia ikut Zee.
Comel. Valorant bundle. Film nak belanja Zee. Terima kasih. Tak apa, diorang happy sekejap. Nanti jadi kerja free. What do you mean? Comel dia ikut-ikut. Ada. So esok nanti. Esok rasanya dia punya ni baru ni. Fix. Jumina nanti jadi pekerja kita. Tolong jaga crop. Oh iya ke? Faham? Tak payah kita siram. Siram-siramkan tidak. Kita pukul 6:30. Balik. Take it ready for the maple syrup. Dah 2 benda dah siap. Ya. Fire quartz. Oh boleh fire quartz. How many fire quartz? Really? Alah dia tak bawa lah fire quartz ni. Valorant bundle. Bundle Valorant mahal lah. Apa? Film nak belanja? Kan? DZ1, okay. Nak Miss Bloom please. Miss Bloom je tak dapat beli. Dizzy pun nak Miss Bloom. Cantik kan? Waktu tu Dizzy baru start main Valorant tau. Lepas tu macam okay, takkan dah baru main dah nak beli kan? Start belilah. Misal Sebab susah gila. Jarang dia ni rerun dekat kedai. Kalau ada pun macam op. Dizzy mana pakai op. Kan? Wah. Warga tak pakai op. Bimac 2 kali dapat Miss Bloom op. Disuruh Bim pakai tu. Operator. Bimac jom Valorant. Ush. Jom. Tukar game terus Jom. Banyaknya lagi ni GZ ni. Pancing kat bawah lah. Betul nak Valor. Valor Zee tak stream lah. Zee stream. Tanya Bimac. Adakah Bimac bersetuju? Dizzy okey je. Setiap kali Zee stream sambil Valor kan, Zee tak boleh nak fokus. Dulu tak boleh fokus. Jam otak Zee. Faham? Macam apa benda aku buat ni? Dia pun dah jarang main on stream. Ya ke member Zee tengah guna Zee punya account? Tadi dia cakap jom, sekarang dia studio pula. Faham? Dia nak habiskan winter ni. Bagi habis winter. Dia dah dia kan addicted. I'm addicted too. Tak apa, study pun boleh. Oi ikan ganas. Oi ikan ganas. Oi ikan ganas. Tak dapat aku ikan ganas. Addicted to study. Ke Daisy ke Bimac? Bimac sebenarnya. Bimac ni hari-hari. Jadi lepas dah kahwin ni nanti macam slow sikit aku rasa. Impian dah tercapai dah. Impian marry Elliot ke? Ya. Saya macam tu. Dia kena cari goal baru. Baru dia macam semangat sikit. Memancing. Cap. Rasa tadi community ada nak cap. Cap. Pici cap. Baby lama-lama. Aten-aten. Kapibara. Oh, dapat pike. Ikan baru. Hello, Shin. 12. Kenapa Shin ni baju dia berbulu?
Sebab dia secretly a hairy man. Tajuk. You got like hairy man. Yeah, Bimac. Daisy. Ya, What's up, Bimac? What's up? Dia buat apa tu? Sebentar, Bimac, sebentar. Gold trim shirt. Tidur. Tidur dulu. Esok pagi Dizzy try. Siapa tu? Wah. Ngantuk. Bimac lambat. Minyak kepam. Oh. Bridge dah ni. Let's go Jupiter. Apa tahan Jupiter. benda. Bukan. Jumino. Jumino Jupiter. Alah. Dah ada pokok Christmas. Cing. Cik, jom pergi sana. Nak pergi sana? Oh. Alamak. Waiting for other player. Haru. Okay. Sana ada gua baru. Jom je lah Jah. Gua dapat tu rainbow apa? Prismatic rainbow something. Sambil skrin kita gelap ni, okay, kita cakap dulu. Hai semua, apa khabar semua? Semua kepam ke tu? Dah mandi ke? Dia telefon pula Haru. Bila nak lanja saya? Cappuccino. Bimac ada party animal lah Bimac. Oh, Bimac ada. Bimac nak join? Dia comel lah tengok game tu. Tapi dia tak ada. Dia boleh frame pass. Oh? Tapi tak tahu berapa orang frame pass tu. Bimac nak join? Nanti Bimac 2 kan? Oh 2 orang So masuk 3 orang lah. Dia nak beli. Ada sale ke? Dah lama dah nak beli. Sale tak tahu kali masih ada ke tak. Kalau tak salah boleh je Digi beli. Tu kita ajak Digi Kurogami. Dah cukup. Tapi macam gila. Dia tarik-tarik orang, tumbuk orang. Comel. Ya tu. Waktu tu kita nak kenakan si Bimac. Kan tumbuk Bimac. Ya. Cak. Baca. Sambil ni saya beli makanan je lah. Okay guys, view saya yang kepam busuk. Okay, kita nak makan apa ini? Saya kena top up dulu Grab saya. Dah habis. Ow, why you punch me? Benawar. Tak beli makanan. Oh ya, Zila nak tunjuk dekat view saya. Art terbaru Zee. Sekejap. Kita cuba kat orang. My newest art. Zee post dah semalam dekat Twitter dengan Instagram Zee. Cing mana? Mak Zee tak save mana je. Awak besarnya. Sikit. This is for yesterday is me and Ayato. Sempena our 2 years together. Ada background warna pink sebenarnya tapi saya lupa. Saya tak strangle Ayato Ayato tengah dipeluki oleh Zee. I'm sorry. Pasal lagi satu art Zee call me seorang. Dah dapat dah. Tapi tu lah sekejap dekat Twitter Zee dah download belum? Sekejap Zee buka Twitter. Zee tak tunjuk lagi kat korang. Dia dah bagi dah link. The Lulu is strong with this one. The Lulu is the selulu. True. Kan? True Lulu. True Lulu. Selulu. Don't be afraid to be. Oh tak, Zee dah save je Tengok dah.
Browse. Check folder. Add by friend. This one. This is the Zcom art ni daripada Aina. Aina is just a Malaysian streamer. Dia buat EP. EPZ. Comel gila dia punya location. Yes, I'm very sleepy. Oh shit. Shady di sini tak nampak. Sorry, no one saw that. So what? Kita tak sini. EPZ kat sini. So Hello. cute. Bimac nak buat teh lah sambil tunggu. Okay, Bimac pergi spam dia dekat Discord. Haru bangun Haru. Dah dia defend kita. Ziki Hello, ayah tu Shady. mana ada. Ayah tu senyuman minta tolong. Tak ada Bimac, dia senyuman suka kena peluk. I'm sorry guys. If korang wondering what happened to my screen, waiting for other player. Haru, balik je saya. Kita spam, jom kita 3 spam. Dia punya DM macam. Hello. Hi guys, evening. We were playing chilling. We were playing Stardew Valley, having fun. Until someone go missing. Haru. Dia nak tulis panjang. Salam. Haru. Saya dari Jabatan Stardew Valley. Ingin memaklumkan yang anda Comel kan si punya art. Kalau korang ada macam nak komis something ke, cakap lah. Kalau harga dia Z boleh mampu milik, Z boleh, dia boleh je. Z com. Ni pun nak harga mampu milik tu Z com. Pukul Haru. Pukul Haru ramai-ramai. Salam, saya dari Jabatan Stardew Valley ingin memaklumkan anda telah menyebabkan kami tidak bisa ke hari seterusnya. Kapan anda akan pulang? Abin Nawar. Berapa kom Abin Nawar? Abin selalu buat gambar apa je. Ding ding ding. Ding ding ding. Oi. Kita nak pinci. Pinci capu lah. Hai Sticky. Muja, you ada Sticky one. Tak 20 USD. Tak apa. Saya tak mampu sekarang 20 USD. 2, 4, Mahal sangat tu. 6, 8, 80. Not friendly. Malaysia friendly. Gambar dia Benawar. Rasa ya USD mahal sangat lah. Kalau 5 USD pun mahal kan untuk Malaysia. Masalah dia. Abang Nawar dekat mana? Kalau nak tengok je lah. Bukan nak com lah. Oh, nak tengok dulu ni ha. Ada ni Vijan ni. Portfolio. Yes. Oh, Z buat yang tidur tu Comel. Aina ni. Dia bawa je com dia. Laju dulu kiss. Dia ada lagi satu. Apa dah? Yang RM1. high lah. Dia tengok sebab Z retweet kan. Asal Z macam nak ke tak nak lepak mamak. Nak ke tak nak. Stinky. Abang Nawar mana hang punya ni katalog ada? Hang punya portfolio Ada orang nak tengok. Harga Malaysia kawan RM20. Ush. Pergi okey lah. Dia under 50 okey. Bagi Z under 50. Au. Harum tak cukup kena spam ni. Ya tu. Alah, dia tak ada nombor dia. Tak pernah minta nombor dia. Ada coffee. Kalau nak tengok Arlen ada kat Blue Sky. Oh, Abina. Link please. Cuba bagi link. Nak tengok? Zizi tak buat apa Blue Sky. Hari tu nak buat terlupa. Dia tak buka sangat pun Blue Sky. Dah berhabuk. Oh, Zizi dah jumpa Kofai dia. Laju. Ada Zizi asyik terpanggil Kofai. Apa kopi? Kopi sebenarnya. Kapi. Abin Nawar. Oh, ada full body. Wow. Oh, ada Abin Nawar.
Cuba dah. Nak kopi. Hello Mr. Heart. Heart to just heal. Ooh, ada chibi. 4-5 boleh. No. Like Wi-Fi. Sekali sehari. Sekali sehari okey lah. Low-fi. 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 Profile. Oh, Padoru pun nak buat tapi Padoru dah habis dah. Musim Padoru. Boleh next year. Kan? Chibi. Chibi-chibi-chan. Chibi-chibi. Chibi-chibi. Full body. Uish. Kau stinky. Tak ada. Itu kamu je. In deeper, we call it my keeper. Minesweeper. Main. They're the same. Yeah. Saya nak boleh buka pun lama. Tak apa, Z pun coffee dia tak buka pun. Tiba sedap pula kopi. Siapa nak donate coffee kat Z boleh? Kopi saya $1. Terima kasih. Dengan kopi tu saya beli KFC. Boleh lah yang EP ni macam anak Z. Boleh lah satu family. Dah. Kita semua ada satu. Z tutup haru. Haru tak muncul kita tutup dia. Okay. Tutup haru tutup. Tak ni atas kepala ni lah. Ayat tu. Itulah air liu tu Z. Meleleh. Biar ada tampung air liu tu. Aduh, hai. So where's the game? Or is this the game? Okay, so if you can see on my screen right now, I purposely pull the screen, waiting for other players. 3/4. Lama ni. So that's what's been happening. Hey Ricky, thank you for the lurk. Another player is AFK-ing right now. Menunggu semua. Chatting. Alah, nanti kita shout out lah semua orang. Free lap. Adalah entertainment sikit orang ni. Lepas tu Jepat pun standard. Tengoklah klik-klik itu Web aku baru dapat sekali dengan dia punya iPhone. Susah Boy segim balu ni tu asal. Piu. Macam mana ni? Sekejap. Dia rasa Z Bimac punya. sampai pergi tengok apa tu. Oh, Bimac tak baca, sorry. Tengok ni apa? You know what, aku ambil ni lah. Oh, akaun Z dah kod Aki main. Oh, Aki main Roblox. Boleh ni balu yang korang. Weh, susah siap. Kepam. Aduh, susahnya. Siapa kepam sangat tu? Kurus. Kepam. Macam mana dia Devon? Kurus, Valo jom. Valo. Let's go. Tiba main Discord. Rosak. Saya jijik lah. Nampak Kuro dah uninstall le. Kuruk ke apa? Tahu tak? Buka. Selalu kan kalau macam cakap nak beli skin ke apa dalam game kan, Kuro laju je support. Tadi dia je cakap, Mana shovel? Oh, Night Market Daisy ada knife comel. Lepas tu cakap, tak payah. My god. Uish. Tiba-tiba tak payah Kata? Ini bukan Kuro. Kuro dah lain dah ni. Dah mature. Memikirkan kewangan. Bagus Kuro ni. Faham ke? Kepam. Kuro ke tu Bimac sampai Astagfirullahaladzim. Ini kan lol. Dia Bimac tiba sama-sama. Damn. Dia ada banyak lagi lukisan. Oh, sebenarnya dia ada lukisan surprise tapi tak lukis lagi. Naik ada tak lagi. Kuro jangan lupa malam ni. Malam ini. Pukul apa malam ni? Kau berapa? Kuro? Pukul berapa? 20 or 21.
Apa? 8 atau 9. 9. 8 atau 9. Jadi tak rasa pukul 8 ada orang tu muncul. Yes. 9 lah. Yes, what? I'm talking about you. Gaduh. Bukan salah Gaduh. lagi. Gaduh. Tak gaduh. 9 9 okey lah. Mah. Guru. Apa tu ni? Selamat tak pernah air. Good morning. Tidur ke tadi? Good morning everyone. Good morning view-view saya yang comel yang kepal-kepal busuk-busuk. Kita jadi podcast session ni. Tak, kita kalau kita left je nanti dia save tak hari sebelum tu? Tadi Bimac. Dia salah ada tulis save tapi tak tahulah sebelum ke selepas. Haru muncul lah. Morning Big Mac. Siapa ada nombor haru lah. Tu letak kat dalam chat. Bagi orang call. Mel tak pernah keluar kat skrin hitam. Kan? Dia tak pernah. Kuro jom main game tu. Apa tadi game kita cakap tu? Ni party animal. Animal party. Satu. Very demure. Very party Si animal. kepam busuk tak ada. Bukan. Screen Z kan orangnya penuh belah kanan. Tak tahu. Kumpul semua. Ni. Easy belanja. Apa? Tak ada. Ada. Baik Izzy beli untuk diri Izzy dulu. Dia pun tak ada party animal. Contoh mati nak cerita rambut panas. Podcast tajuk apa? Mana ada saya tak normalisasikan masa antarasi ID. Risau. Why so worry Miska? Did not normalize that thing. It's no. Tahulah. Okay. Kita makan apa ni korang? View saya yang comel-comel je kita fikir kita makan apa sambil tunggu ni. Saya lupa saya nak kena online banking dulu. Siapa nak belanja RM50 makan? Aduh. Sakitnya. Top up jap. Dah jumpa dah. Ding. Dizzy baru dengar. KFC boleh tak korang KFC? Tak, belum makan lagi. Habis. Baru nak top up Grab. Sini apa screen gelap jatuh streamer. Kalau anda nampak dekat belah kiri, saya tak gelap dasar kau. Ni kita tengah ada orang AFK, kita tak ada nak masuk game. Kuru bukan cakap nak keluar ke? Keluar mana? Alamak, dia tak ada lah nak beli, nak top up. Don't know. KFC okay je. Yes. Get peti. Minta sugar daddy. Sugar daddy saya. Dia tengah kerja. Tapi tak apa. Dia sugar daddy Z ke? Tajuk. Tak lah nak pick up. Pick down ni. Awak down ke tu? Pick left boleh? Pick left. Left and right also kan? Left. Kita kena right sebab girl always right. Betul. Kan? Rosak. Nak beli KFC je KFC. Apa tu? Aduh, tajuk. Z tak always right. Bimac cakap. Tadi tak ada Z tak always right. Bimac cakap. I always right. Bimac always left. Z always center. True. Z ada cerita hari tu. Tiba-tiba ada cerita. Tak ada cerita apa pun. Hari tu pergi beli nasi kan. Lepas tu nak pergi beli air kedai sebelah. Waktu kerja. Lepas tu semangat je. Bang nak air kelapa satu. Lepas tu dia ingat yang kelapa cawan tu. Lepas tu rupanya kelapa sebiji. Lepas tu penuh plastik tu. Lepas tu dia tanya kat Lizzie nak ikat tepi ke ikat semua? Ikat tepi Lizzie cakap. Lepas tu penuh satu plastik tu.
balik sampai botol air dia besar tau. Dia simpan air kosong dalam tu sampai tinggal sikit je air kosong tu. Seganti. Kelakar. Ada kelapa, dapat Semangat, kelapa kan? sebiji. Best lah. Oh, ada bunyi. Itulah. Dengan Hey, finally! Saya bebas. finally. Kita bebas. Finally, kita bebas Daripada skrin hitam itu. Halo. Ail. Bergelak. Gelak. Aku tengok pakai kerja sikit ni. Ayo. Saya ingat kena tekan okey benda tu. Kena. Macam mana dia punya ni? Ni. Pejam tunggu. Tak lah, view saya yang comel berapa jam kita tunggu. If you're not here. Bimbing Wah, ketuk cantik pintu. tu hati. Bimbing saya ketuk pintu. Oi, Bimek ketuk pintu. Thank you, Bimek kejutkan dia. Nak pergi ni, bridge dah siap dah. Bridge nak ke skip baru. Jom. Nak siram pokok jap. Tak, dalam winter pun kena siram pokok Itu lah. Dia cakap biarlah ais tu cair. Dia punya tak boleh Tak boleh. Melanggar hukum alam. Oh ya. Yeah. Boleh kan Alam juga. Kalau alam tak hukum, Tanyalah alam. Anda mampu mengubahnya. Tacut. Naik jom. Bawa tukul je Bimek. tukul. Oh, kau nak tukar siapa? Nak pergi cave kan? Dekat atas kan? Atas dekat dengan mine. Loyang. Mana aku punya jalan? Jalan aku tak tahu dah. Tak sempat beli makanan. Kim dah start balik. Ya, apa ni? Kena bawa makanan ke? Kita nak masuk cave baru ke? Kejap nak balik ambil makanan. Apa tu? Tak, Ben Awas siap dah sempat lunch 2 ml lagi. Ni tak makan lagi. Hehe. Abang. Ada monster kuat kat sana. Abang. Collectionnya. 50. Hehe, 50 flame. Strange dog. Ada monster kuat sikit, tak apa. Bimek ada. Tu yang ada. Kita ada ramai orang, boleh support each other guys. Apa-apa saya lari dulu tak dah. Sekejap dia je nak ambil bekalan makanan. Apa je, tunggu di sini Cereal Tak apa. cheesy fries. Apa tu? Apa tu? Tak ada. Apa tu? Tak ada apa tu. Apa tu? Banyak oh. Oh, dia dah kontrak rumah dia kawan-kawan. Uish. 5 piece combo tau. Zee beli 1 piece cukup dengan air. Apa tu? Sorry. Macam dengar suara tadi. Kau dah masuk gua ke? Belum. Aku tengah mengetuk batu. Haru dah kat sana dah. Tak pasal. Sabarlah. Bila Haru dah lalu kat Zee? Tak pasal. Haru ni tak ada semangat kesukanan tu lah. Aku naik tu. Kat Ke ni. tapi. Kat. Kat tapi. Menarik. Kat. Tapi. Zee double down. Sekejap Zee double down. Aku pergi library tiba-tiba nampak ada. Oh, boleh naik Ada Nak boleh. pergi juga. Halo. Ui, banyak je batu sini. Batu belah batu bertangkung. Wih. Ni batu apa? Pagi aku- Oh, Tadi Daisy try Aicha. Sedap jugalah. Aicha. Aicha. Aku pergi first time pergi Aicha yang masa mula-mula buka dekat office aku. Tapi dia punya boba milk tea tu tak sedap tau. Saya tak suka. Dan aku je sedap. You aiskrim okey lah. Aiskrim Oh. yang Daisy beli apa tau yang cup apa dah tu sedap jugalah. Aku beli lah kata tak nak boba. Ada my kat sini. Tak tahu pula. Mine by stop quarry pergi mine saya. Quarry. Quarry. Oh. Quarry. Ni batu ni regenerate tak?
Regenerate. Aku nak cool dia. Pokok je semua. Semua kerja keras. Wah, baju Daisy dah merah. Merah. Merah membara. Diorang tinggal sebanyak dalam wajah. Daisy punya kotak. Weh, aku tak habis aku betul-betul dah nak exhaust. Exhaust Makan ni sekarang, makan. makan di Tu pergi sauna, mandi. pergi healing Aku rasa nampak Bukan, ada bukan batu. Minecraft, Minecart. Kak. Ada nama macam ada batu hijau, mana batu tu? Ha, ada baju hijau. Bimek lah ambil. Oh, Aduh Bimac, nak date. apa suruh lambat. Tengok dia ketawa. Why? Sekejap, Bimek. Sama-sama. Miska. Aku nak asam boy. Dah kena gelak kan. Ya, Samboy. Ada GO sini. Oh, batu apa ni? Batu gold. Batu belah, batu bertangkung. Si tak guna share chat ke? Tak guna share chat? Oh tak. Nak ke? Boleh je. Boleh Share je. chat rapat. Siapa yang nak suruh kita share chat tu? Abin Nawar. Habis kita tu. Boleh makan jelly. Oh, sebab Daisy pakai Opera susah sikit jap. Opera. Ush. Let me open Google Chrome Dah share ke chat? Dia tak tahu dah share ke? Kena, yang tu kena knock dulu kan? Kejap je. Tak, tadi macam ada ni. Klik tu accept. Tak, Daisy tak boleh nak ni sebab Opera. Oh, cak. Sekarang boleh. Opera. Weh, tengkorak weh, tengkorak. Hello, I tekan accept tadi. Ke adik? Weh, tengkorak Oh. ni sakit ke? Dah okey belum? Dah kot. Balik tu. Mati Tinggal weh, Daisy. tengkorak. Jom. Sekejap. Pak ada kata something went wrong again. Apa ni? Apa ni? Dragon Ball. Dragon fruit. Sekejap Zee tak nak tengok kat OBS Zee. Si punya chat. Ya dah kepam semuanya. Sekejap. Wah, dah tu. Daisy dah nampak Abin Awal dalam Daisy punya chat. Oi, tengkorak kau. Ya, kena guna. Betul. Kerak lu lah. Malas aku nak layan tengkorak tu. Alright, request settled. Finally. Nani korek? Tengkorak. Tanjat. Daisy bayangkan terkorak lain. Masuk tanpa Zee. Party. Tu haru tu. Daisy ingat semua dah ada kat dalam ni. Kerja Bimek. Jangan kerja Daisy. Weh, ada terkorak. Daisy. Terkorak terbang. Apa yang penting? Kerja sama. Kepam semuanya. Korang kepam. Kenapa kepam semua? Okey, ada lagi. Tu ada slime. Biarlah dia. Tu keras tu. Dia sangkut. Okay. Tu tengkorak lagi mari. Tak payahlah nanti dia keluar. Tak saja je. Tu ada slime. Weh, kau duduk sibuk selain tengkorak ada. Kepam semuanya. Korang jangan kepam. Dia terbang. Weh, ada badan tadi. Badan apa tu? Entah. Ada slime. Ya, betul. Sila pukul Kau tengok tu. Cepat. Kita orang Discord. Haru. Curse Money Queen. Mana? Weh, ada terbang. Apa batu Bimek pegang tu Bimek? Tu ada lagi. Ramai yang tengkorak. Tacut. Bawa ke Bimek. Panggil. Saja Bimek. Ni tu saja Bimek. Attack Bimek. Aduh, aku nak mati. Makan. Curse Ada Money makanan Queen kalau player tidur dia boleh gerak what heck.
Dia tidur. Ada Dah makanan free ya. cuy. Tak ada. Enggak, tadi tak bawa makanan. Okay, Ada dia nak viewer mati yang pun. comel sekalian, cek kita orang dah share. Aku nak mati weh. Jangan bully kami dua tau. Jangan bully kita orang. Kita orang adalah comel. Kan? Kalau korang comel, korang tak bully kita orang. Korang kepang kalau korang bully kita orang. Betul. Senangnya Bimac dapat mannequin weh untuk gerak-gerak. Weh. Aduh, ada lagi terbang-terbang. Dah. Dah ke kan? Wih. Ada lagi. Banyak Ada dua ekor. Haru. Dia panggilnya. Benda boleh pergi jalan sana. Ada dua ekor. Ush. Weh, nak barang. Aku yang Alah, tak boleh. Mana boleh. Kau nak pergi jalan itu eh. Bimac je kot boleh. Tak boleh Bimac. Nak bully Bimac, Bimac boleh. Bully Bimac. Kau panggil dua-dua eh. Cucuk dia, Daisy. Sakitnya sekali dia tu. Dia bagi Raishu ada satu ekor kat sana. Ya Allah, sakitnya. Sakitnya aku di sini di dalam hatinya. Cepat. Aduh. Baik. Makan. Siapa yang nak perlu dimakan? Oh. Besar juga. Ini apa benda? Ni. Apa eh? Golden Seeker? Semua dapat eh. Tak dapat apa? Oh, dapat. Golden Sight. Jepang Seeker. Sikit lah. Oh, dia weapon Tak adalah weh. Dan dia side lah. Oh, ke ni Yang nak dia tebas emas pokok, ni. tebas rumput. Nak tebas ni. Hai. Oh, sekejap dah tak ada lalunan ni. Flamey lagi. Flamey. Zili kepam. Flamey dia kepam. Ni apa tu? Aku nak caw dulu. Oh, dah pukul 11 lah korang. Okay, we need to go home. Balik. Baik, tu dia. Korang buat apa tu, Baik, Flame? If the mind. Ciraki dah tak ada pun dalam misi. Oh, dia dah ni dah. Dia dah kepam dah. Dia dah kepam. Setuju. Kenapa Lizzie turun town? Lizzie patut pergi bus stop je. Bus stop lagi dekat. Tahu pergi Blacksmith dekat sikit. On the way. Balik tidur. Tidur semua. Hari esok. Sangat kepam. Tak nak rumah Lizzie. Bimbing ni. Nak sleepover. Jauh dah ni. Betul. Z, kenapa ada tu tidur atas kepala tu? Kenapa ada macam terbalik. Bukan Z ke tidur atas kepala tu? Tak, tu art baru Z-com orang baru dapat semalam. Comel. Z-com Aina. Stream agak tapi dia lama rasa tak stream. Tapi dia comel agak ada lukisan dia. Lek baru bangun nak makan. Good morning. Happy eating, Flame. Yeah, main ni nak diver. Kenapa ada Z tidur atas kepala yang tu? Tidur ke apa? Tidur. Sekejap, kita punya chat masih share chat ke? Macam, Tak share? Ni? tak tahulah. Dia tak tahu sangat share chat ni. Sekejap. Itulah. Dia je pun tak pandai. Perlu ke share? Macam dah tak share. Itu lah. Dia pasal juga. Mana ada share?
Tadi apa aku tengok tadi tak share. Tadi ada. Tadi share, tadi sekejap je. Oi. Oh, je. Aku tengok tadi tak share. Tak, kita orang baru je buat tadi. Tadi Baru bila? tadi. Tadi Tadi tu bila? like sebelum kita masuk quarry tu. Masa haru AFK ni. Patut jadi share. Kita orang tengah tunggu. View kata tak share ke? Macam mana? Okay lah, try. Ada Daisy hantar try lagi sekali. I mean, nampak Daisy tidur ada kepala tu. Tidur ke apa? Tidur. Air liu basi kepam dasar lu. Kepam. Kepam. Air liu wangi tau. Dia tak basi. Air liu wangi Ya. First time aku dengar. Aku nak makan apa tadi? Aku tak pernah. Jumpa Tak pernah kat pun. ni. Cuma tak pernah pun. Sebab tu lah. Apa ni? Baru lepas makan. Makan apa tadi, Flim? Hai, onion. Hati. Onion. Makan gigi. Makan diri korang. Makan Oh ya, hari ni Aziz punya stream elemen rosak buat dia. Dia tak nak keluar. Dah tak ada elemen. Stream elemen dah tak berelemen. Shit eh. And don't you ever say bye-bye. Why to bye bye? Hello. Kizzy nak go. Nak pergi airport? Wow. Fly ke Ju? Have a safe trip. Apa benda aku sebut ni? Ya, aku dah alert. Thank you for the alert tadi. Okay, have a safe journey, Miska. Rendang sedapnya. Masak sendiri ke? Kita buat macam tu kat Rizky. Rizky Bimek. Bimek ke? Nak pergi jumpa Elliot sekejap. Semalam tak jumpa. Pergi bercuti. Have fun. Holiday. Cu, sampai bila? Balik bila, Cu? Tu stream elemen ada. Bapak stream elemen ni sejak sampai jam. Lagi tak ada. Meter. Elemen masih buat scam orang. Wah, macam tapi komen tak ada. Aku itu lah. Aku ni dah macam tuna lah. Oh, semalam birthday Sebastian. Kita terlepas. Pukul dia bikin tu. Rendang apa? Daisy jamu tak Daisy. Oi, apa benda ni? Trash catalog. Apa ni terbang tu? Trash catalog. Access a free supply of trash decoration. Wash hand after use. Oh, decoration. Tong sampah jual barang. Nani? Beri tire, Messi, six-pack wallpaper. Ni rare. Stop. Dia akan stay je lah. Modi cup. Macam dia punya barang. Gila dulu. 100 nak dapat. Messi shirt. Menarik. Kita macam apa benda tu bang siap. Modi couch. Kilometer. Tak ada no 69 kilometer. Semua ni boleh beli. Beri tayar ada, plastik lawn ada. Masyarakat. Rapper ada. Bimek beli apa Bimek? Lihat. Tomorrow. Hey, I have an idea for a new style bed. Etihad Wood. Apa ni? Ya. High quality vegetable select premium. Nowhere to thrift shopkeeper. Find 25 gold star vegetable. Aku tak tahu lah namanya apa Bimek. Berapa? Tak ada. Mana ada 69 km. Tak adalah korang. Ini I meter I love ada kot. Slime Hunter. Ush, Slime Hunter 1000 gold. Powder melon ni apa? Oh, winter. Untuk 7 hari winter lambat lagi kan?
Oh, lambat lagi. Lambat Dah selambat. bagi habis winter kan. Ya, bro, 11 hari. Esok ni Squid Fest. Kita tanggap squid. Mencandak sotong ni. Buat lesson. Climbing lesson. Pakai mati. Wah, penuh. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Ya. Oh, Oh ya, alah dah hilang. Dia ambil quest nak bagi fire crystal. Fire quartz. Never mind, I forgot about it. Fire force. Oh, tak apalah, dah terlepeh. Aduh, akan mati. Weh. Tepat begitu saja. Begini. aku mati. Bye bye. Aku orang pergi ni cave tu Si takut. Ah, Dah terlampau baru mati. Habis laru. Macam nak haru. Daisy dekat ni lah rumah. Dengan Z. Dekat dengan Bimek. Hello. Buat apa? Aku tak hilang benda. I need to process. Oh. Dapat kopi. Tunjuk dekat Z nanti. Betul. Gila. Mari kita donate. Shishun. Ikut Kristen lah. Ni apa? Watermelon band. Only farm. Macam nak Oh ni Chan. I mean like nak pakai yang tu juga. Oh kawaii. Oh ikut hari. Alright, cukup dah. Banyak ni rimbu. Let's go. Mana Bimek dapat Bimek? Dapat recro. Oh dekat head. Pumpkin seed. Starfruit seed. Sama. Obsidian Jom bagi semua. vase as decoration. Dia tak ambil pun barang. Dia letak je dekat ni. Hello Haru. Oh yeah, I know this shop. Easy. Butterfly bow. Butterfly bow is so cute. So where's the watermelon blue bonnet straw hat? Astro Hat. Daisy mana Daisy? Bimek mana Bimek? Comel. Sekejap. Oh my god, Daisy habiskan duit Daisy. Oh kat bawah. Nak tunjuk ni. Saya tengok ni. Scary siap. Apa dia? Scary. The look is so. Apa? Nak barang. Bawa lagi. Sekejap kasih dengan diorang dua ni. Diorang dating kau tak ajak tau. Dah berarti dia memang tak ajak lah. Mana korang ni? Dekat dah. Dekat dah. Oh, mau sikit. Air ni bubble. Dekat dah. Tapi di mana? Mana Bimek? Mek. Ya, mahal asik ni. Daisy bawa sikit. Daisy. Sini ke Daisy? Bukan. Betul. Kau apa lah. Aduh. Nah. Ni apa ni? Recro. Opak scary apa dia. Comelnya. Bush. Kan? Daisy pun ada. Besar ni baby Bimek. Oh no, baby Bimek. Oh no. Alah. Geli Haru. Sini Haru. Ya. Sekejap. Bimek bagi dekat Z ke? Nah.
terkutip. Dia terkutip. Thank you. Tukar lagi. Handshake. Hancin. I drag. Hancin. Itu Johet ke Jafin ni sambil terbang Tak Amel. Bimek tolong ambil boleh tak? Dia tak bawa tu lah. Okay, let's go. Jom. Dah letak kat farm. Tajuk buku ni. Oh, benda. Putih ni. Ice cream. Oh, ice cream. Chilling. Sekejap. Bagi saya balik rumah dulu. Na. Drag yang Aduh, kepap tu ke? berbudi. Ish. Macam Powerpuff Girl 3 orang. Macam horbo. Bimek bubble. Tak, bimek yang hijau tu. Apa nama dia? Buttercup. Buttercup. Buttercup This is rupanya. bubbles. Blossom. Blossom boleh ada pink. Let's go. Dah, Oh, yang aku rapat. Faham bimek? Lizzie faham. Apa tu je? Sekejap, je tengok. Pen ni kejar drag draw head kejar drag. Salah, sorry. Awal tidur. Tak Zee nak tengok orang punya clip jap. Oh my god, a close one. Oh. No. Ush. What the fuck? Wait, gila betul. Biska. Nice. Mainan ni. Nice. Apa perasaan kena kejar? Gila tu lah. Bak kata flame. Apa? Hey Ray, welcome readers. Mr. Marshi. Ray comes 13. Welcome to the stream. Welcome readers. My name is Alex. You can call me Z. I'm half cat, half human. Welcome everyone. Oh, my first kill. How was the stream just now, Ray? Hope you have a great stream just now. I'm just playing Stardew Valley with a friend of mine and Daisy. Haru and Bimek. We are in the winter season, by the way. Hello, Akijir. Ada sama je. Oh, click more. Click more nanti boleh dapat clip banyak-banyak lagi. Sebab Z buat random je clip tu. SO tu. Dia stream apa tadi? Sekejap. Dia macam tak keluar lah. Sekejap shout out lagi lah. Stream apa tadi? Ari. Apa kau buat? Uish, story novel? Siapa kau? Your own novel? Aku tak tahu siapa. Diorang kat rumah Z. Kau buat apa diorang? Mana ada? Dah tidur sampai pegang kol. Tumpang tidur. Mana ada drag? Tipu lah. Daisy ada rumah pink. Tapi yang bina Bimek dalam Minecraft. Bimek kan dah ambil apa tu? Tender. Pink. Z bayar je Bimek buat kan? Kan? Dia bayar dengan kepala dia. Sampai dengar lagu dengan search gambar Google. How's Stardew gameplay so far? Nice. Kita dah masuk winter. Tadi Z main solo. Solo tu Z dah kahwin dah dengan buah hati Z. Yang ni multiplayer. So saya still single dalam ni. Shit. Bimek, you see nothing. Ray punya novel tu pasal apa? You see nothing, Bimek. Bimek kata I see everything. Saya nak mancing Daisy lain ni. masuk tumpang dengan rumah Z. Okay, the thing is Daisy tak pandai main Minecraft. Apa ni? I'm researching the forgotten of our Shadow Divination. No as Void SN. Okay. Dia nak buat essay. Void Essence. Buat Excel. Accent. Aku sponsor. Buat essay kau kena pukul budak hitam. Dia ada banyak je. Dia ada 20. Bimek belajar. Apalah. Tak rasa nak main lagi dekat ni. Bimek boleh ajar. Bimek the teacher. Saya nak kumpul kepala Bimek banyak.
Janganlah buat Z macam tu. Siapa nak pukul kepala saya ni? Dah kenapa? Cakap dia nak kumpul. Memang ramai dah ada kepala Z. Baik tau korang bully seorang wanita. Kan. Apa salah Z? Apa salah Z dekat korang? Every time I play Minecraft, saya sentiasa kena bunuh. Gitulah. Aku dah Apa salah unlock Z kat try korang? chamber. Tak tahu dah Speed jadi. kat mana? Ada vest ke? Oh. Tak tahu. Sekejap. Kat laut lah. Dekat kat sini lah. Dekat beach ke? Ada juga dekat bawah tu kadang-kadang. Kat bawah tempat Marni tu. Sekejap, Zee nak pergi jumpa wizard. Zee tak sure. Zee hari aku dah unlock try. Jauh ke try chamber tu? Bunyi dekat bawah tempat bawah tu. Fishing bukannya. Aku ada map dia. Oh, ada map je. Sebab tu Faham. saya tanya. Sebab saya tak tahu. Sabar, Zee tengah cari wizard. Kalau tak tanya sesat jalan. Oh, gaduh. Daisy wanita ke? Masalahnya Daisy tengah bercakap pasal Z Muja. I'm talking about Z. Bukan Hey, Daisy bukan wanita ke? Bukan Daisy, it's Z. Daisy, Z. Dua-dua Z. Satu je Z. There's only one. What you They mean? look the same. What do you mean look the same? Ya tu. Cuba je. Tak sama kot. Ni. Bunyi sama tau. Masuk sama. Saya dekat Squid Fest. Boleh buat Kat mana tu? Oh, beach Kat beach. ada caravan jap. Ada lobster, mussel chowder, egg, lashma bath. Takkan quick word. Ya tu. Basic recruit. Look, okay, thank you for the lyric. Siapa nama Drag Kepam? Oh, wait. Bimek. Oh, wedding ring tu untuk kalau farmer nak kahwin dengan farmer ke? Ada wedding ring recipe dekat caravan. Tak tahu. Aku ni. Ui, susahnya ikan ni. Tak boleh ikut. Aku armor lah untuk Z. Susah je. Sekejap. Dia kahwin. Saya dah kahwin dah tadi. Daisy tak pandai. Saya dah kahwin dah tadi. Daisy wanita. Z wanita. Korang lelaki kan? Kejap. Korang bukan lelaki. Korang... tanya korang wanita ke tak? Macam. Mari kita mencendak sotong. Aku cari sotong real life tak susah ini. Kenapa dapat ikan ni? Squid punya fest. Bagilah semua orang. Liat. I have to brush my hair daily or else it come up into messy knot. Alah. Ya Allah, susahnya. Itulah sotong ni. Ya Allah, Zee punya kaki berkebas sekejap. Sekejap korang. Weh. Duduk diam lah atas bawah atas. Penat aku. I can't feel my leg. Oh no. Oh no, Zee. Dia lagi makan sukiya. Drag. Makan sukiya tak ajak. Tak kenapa Willy ni mancing belakang Zee. Ya tu. Macam tempat lain. Aigo. Ada sotong itu. Susah lah. Dia tak kerti lah. Yang senang ni bukan sotong. Yang senang ikan. Ya tu. Yang susah tu sotong. Mana jual bird. Bird tak ada. Atas. Dia dapat ikan. Salah sotong. Sampai. Zaman sekarang mana dah tahu kan? Zaman sekarang Tapi kita duduk kat Malaysia, Miska. Tak tahu lah Malaysia. 50 bang. 50. Tak dapat pun sotong. All my mariner achievement. Achievement Cila, bagilah saya sotong. Ni apa susah sangat ni? Itulah. No. Dah merah. Yang susah tu sotong tu. Habis. Tak dapat. Dia sudah 3 kali lah terlepas.
Macam mana? Thank you for the love. Makan Sukiya tak ajak. Nak juga Sukiya ajak ni. Elliot Kita dia berikan pergi kuasa cinta sikit kat saya. Tu saya mencandat sotong ni. Pak Soto ni. Sutu. Memo. When I was a young boy, my father took me to the city to see the marching band. Bimek dapat apa Bimek? Bimek ni trade. Sabar dia Tadi macam ada bunyi. Jadi Susah. Syihab. Satu pun dia tak dapat. Syihab. Dah memang rival macam ni. Fokus korang fokus. Oh, dapat. Mana kedai? Kau belum dapat seko. Get reward. Dapat deluxe bed. Senang mesti bukan. Naik kan? Comel siapa ni? Chef ni? Ha? Saya. Squid Chef. Ada rambut dia comel. Zimi nak sotong lah. Aduh. Hai Nis. Tak tahulah dekat Z dia down sebab Z nak buat macam contohlah komen Z down. Macam dia tak tahu kenapa dia down. Contohlah I meter ayah tu nak tengok berapa skill kecintaan saya kepada ayah tu. Tapi dia tak nak muncul. Tapi kalau announcement macam tu okey je. Macam kat timer. Cuma komen Z. Tak tahulah. Broken. Internet tu. Mana ada, saya tengah stream. Pusing internet. Aku tengah stream lah tu. Oh, saya dapat sotok. Merah. Never mind. Susah tu. Oh, how are you ni? Start stream hari ni ke tengah stream? Dah lah, sotok tak logik. Stress semua pancing sotong. Gambar dia semua. Tak ada susah ini. Bukan tak ada susah, tak susah langsung. Oh, rumah flame hujan. Angkat baju flame. Hari dah hujan. Dapat tuna. Tuna rare juga ni. Lambat tuna. Nasi jauh. Ikan piranha je tak ada. Ada piranha ke sini? Mungkin. Ada shrimp sama issue. Oh. Okay, I guess so. Memang shrimp element broken today. Kena cari tempat lain lah. Soalnya kat tempat lain pun kalau tak kerti nak tangkap speed tak boleh. Kan? Sama je. Mereka ada chance nak dapat. First time. Let's go, Daisy. Haru, cepat haru. Dia bagi kat Ailan lah. Oh. Dia macam tak apalah noob sangat. Ni lah. Ni pakai stream lab pula. Comment stream lab lah. Dan cara nak bagi senang dapat ikan. Allah. I guess hire fishing rod. Alah, aku fiberglass lah. Dia ingat dia ada iridium rod. Ni mahal sini. Oh, ni sotong. Memancing bersama semua. Sotong bukan. Tak. Albacore. Bakar dia. Ikan bakar. Mana korang dapat tuna? Saya tak dapat tuna. Nak tuna agak. Lambat tuna. Sedap oh tuna. Sedap. Aduh. Is it you tuna? Tuna. I need you right now. Bakar. Oh, bukan. Itu apa ni? Halibut. Banyak juga ikan. Ikan bakar.
Oh, boleh kita buat makan-makan ikan ni korang. Bakar. Ya tu. Sharing. Haru atau bakar kan? Ji tukang tengok. Apa? Oh, memang buku-buku tu. Mimek baca buku apa Mimek? Memang guna skill apa tu. Mimek terbalik Mimek. Tengok Al-Baqarah lagi. Al-Bakar. Mungkin cita-cita dia nak jadi ikan bakar kot. Masak salai. Al-Bakar. First catch. Al-Bakar first catch. First cash. First catch Al-Bakar. Tuna ke tunang? Tuna. Bukan tunang. Tunang jodoh tak ada lagi. Dia bukan tak ada jodoh, dia yang tak cari. Alah. Laki lah cari Z. Apa Z dapat. kena cari? Nice. Haru bukan nak try tu. Try apa? Try Z. Jangan putus asa lagi Haru. Haru dah putus asa dah. Laki sekarang cepat sangat. Cukup putus asa. Risau dah pula ni. Tak pasal. Jumpa tak pernah, tak mana tak boleh jumpa. Member tu duduk mana, aku duduk mana. Apa suruh jauh-jauh. Zaman sekarang teknologi. Ada kaitan dengan teknologi. Ada. Jarak boleh mendekatkan. Kita boleh video call semua kan? Betul. Aduh. Nombor phone tak bagi. Itulah. Sebab itulah kena. Ada tak ada orang minta. Tak bagi lah. Apa lagi? Tak payahlah. Dia reject. Kan? Dia banyak alasan je. Apa lah. 12 lah. Dah 12. Lari semua, lari. Hidup ini keras. Lari semua. Tak apa, sia-sia. Ya, kalau dia ikut bawah, cepat tak? Sampai. Dia nak pergi kedai dia. Tapi siapa kahwin ajak Z nak makan nasi. Nasi. Itu pergi wedding sedap nasi minyak ke. Ayam dia sedap gila. Ayam goreng dia. Aku tak tahu lah sekarang apa yang sedap. Sedap lah. Nasi minyak sedap. Dengan lauk dia sedap. Kalau lauk dia tak pedas sangat lah. Kalau pedas sangat, ngek. Nasi tu jangan sedagang Sedagang Tak. Cepat korang, 1.20. 1.20 bagi. Mana Bimek berada depan Dizzy? Ikut card tu Oh, mak kau jatuh. Oh, sudah. Jatuh botol air. Kat Daisy jatuh. Pun nak sambut. Oh, Daisy nak sambut. Faham? Tak apa, terima kasih. Nanti kalau sambut, harus sekali jatuh. Berat. Mana ada lelaki kuat. Syak. Dasar. Tak apa, Haji. Kita ban Haru. Kan? Ban je Haru tu. Rapper Ya, Bimek. The craft reports refused. Fisher 25% more. People go. Dia baca apa pula tu? Level 5. Kena pilih. Ini level 5 apa je tak ada. Jangan Dizzy AFK jap. Oh, sini semua dah level 5. Mari puji memuji. Sekejap, sotong ni kita boleh simpan ke Bimek? Boleh makan. Makan. Bagi ke Willy. I ban Haru. Ban. Ban dia Flame. Tak ban kita orang baik ni. Ya. Iyalah. Kau nak pergi jual dulu barang-barang. Simpan dulu. Asal banyak sangat pokok sini. Hearing. Banyaknya ikan Z. Senyuman iyalah. Anya peanuts が好き
Thank you for the Dah, follow. Sekejap sampak. Sektaf. Hi, welcome to the show. Nice to meet you. Adik aku duk karok ke dua. Ush, karok. Jap. Bikin karok lagu tu Song. Lagu Squid Game. Young people. Young. I need Season baru. Okay, large bath mouth. Tuna tilapia. Mana yang do I need to put the winter ni? Ni sama. Animal. Listen. Bought fish tank pantry. Built-in kot. Ni die. Chap frozen geode. Awal bimek. AF King makan Makan hati. Ish. You from the Ray Raids. Welcome Raiders. How are you? Nice to meet you, Ang Sektar. Hello, my name is Zilex. You can call me Z. I'm a half cat, half human, and I'm playing Stardew Valley with a friend right now. Nice to meet you too. Carrot Comedia X, huh? Karok Komedia. Carrot Comedia. Dah habis Mine I put large bath. Large. Lagi community center and continue today is a Squid Fest in Stardew Valley. Go fish. Siapalah merempit. I can hear the rempit. Tak ajak rempit. Half cat, half human, half kepam. No. There's no such thing as that. That's not half Big Mac. Community Center. Korkus. Senyuman iyalah. Wow, mother catch. Kenapa sih? Do I have the mother catch? Nak mother catch ke? Mother catch me please. Do I don't need crocus? Summer. Dah siap Artisan. I guess so. Ada siap dah. Jeff bundle. Die bundle. No. Cantik. Dah lah kot. I guess so. Rasa. Jom kita pergi beach. Oh, Bimek dengan Haru dekat sana dah. Nanti ada night market. Christmas tree. It's so shame. No, I'm not fishing here. Where is it? You put our bait in the crab pots. Hello everyone. Hello Elliot. Dia letak Squid Z kosong balik. Dia daily reset Hai. Off dah. Bye. Alright, bye. Dasar Bimek. Apa dia minum muntah-muntah. Dia kerja. Alright, busy Thank you for playing with me. Tiba. With us.
Hi, Sponshan. Thank you for the headband. No, I not kepam. No, I not kepam. I wangi. I'm just candid sotong, fish some sotong, you know. It's the squid season. Oh, I got sweet cucumber. No, broken trident. Diamond. Rusty spoon. Cool. Ooh. I got a trident, guys. Boleh cucuk-cucuk bimek. Si mana kedai yang jual wedding ring? Malah bimek. Tu kena pergi ni. Yang caravan yang dekat dengan Marni. Tapi hari ni tak ada kot. Rasa dia hari apa je tadi ada. Semalam ada. I guess hari Friday je kot ada. Sekejap Zina pergi. Oh, caravan. Caravan tu. Dia ada jual wedding ring. Sekejap Zina kecilkan korang sekejap. Mana rating group. Besar sangat. Dah macam anak ada orang dua ni. Zee dengan Aito suami isteri. Dulu in the finest. Nanti dia rerun balik kot. Tunggu esok kot. Esok lah I next caravan. Kenapa Bimek nak bagi siapa cincin Bimek? Easy Bimek nak bagi Daisy. Tak. Ush. Habis tu. Tak tahu. Ish. Tak tahu pula. Bagi Z Sebab tu susah nak cari. Oh. Alam menyesal pula Z tak beli. Tak tahulah Z lupa nak beli. No, rumah blackout. Gigi tengah sedap ubah suai jabatan haru yang kat depan rumah aku. Kilat ke? Flame? Tadi hujan kan? Tak apa. Haru ni dah off dah. Tak tahu lagi mana. Tak apa, nanti sambung. I blame Big Mac. Salah Big Mac kat sini je. Big Mac and Flame blame you. Aduh, jangan gaduh-gaduh. Tak apa Flame dia suruh rehat. Saturday tidur. Oh dah ni lah. Azad dah. Back. Welcome back. Hello Izzat. Ikan. Are you my tuna? Give me my tuna. Mimek, kenapa buang sampah kat rumah Daisy? Hello. Mimek, kenapa buang sampah? How are you doing, Izzat? Welcome in. Are you not swimming right now, Izzat? Wah, apa ikan aku mancing ni? My tuna? Tunang? No. Yes. Ni apa kau? Bukan tuna. Bimek ni nak mancing kat depan muka si dah Bimek. Is he half human, half cat? Daisy lah. Daisy human je kan? Yes. Kalau macam Bimek half kepam, half alpaka. Apakah? Dah lah Daisy punya TikTok banyak keluar apakah? I comel. Itu pun ada apakah keluar dekat si punya TikTok. Apakah tu golek-golek. Lepas tu Daisy hantar kat Bimek. Daisy macam Bimek dapat squid. Bimek ke? Bimek buat apa dekat FYP Daisy? Stop Ya, boleh bau-bau apakah. Kita ada kawan apakah. Tapi Bimek baik kan? Bimek tak ludah-ludah kan? Bimek jangan ludah, Bimek.
Mana squid ni? Dia tadi je mancing tak dapat pun. Dia je. Ni berapa hari Squid Fest ni? 2 hari. Ni last. Dah asar. No, pak kayu. Half who, half man. Bukan. Ming juga. Half cat, half who. Half cat, half human. Ui, Big Mac. Banyak dapat. Haru pergi mana? Oh, dia dah ni dah. Berhenti. Dia rehat. Sebab dengan sotong. Dia ketawa kat kita sebab kita tak dapat Ih, dasar. Dah nak pergi gila pula. Dia gelap. Hilang konsentrasi. Half beef, half mac, half cheese. Itulah tu. Big Mac. half bee, sebuan, half mac and cheese. Oh, sebab tu dia pakai kalau kuning. Mac and cheese kan? Itulah. Sedap kan mac and cheese? Masa untuk membeli. Buat sendiri. Mac and cheese. 11 dah. Tak dapat pun squid. Sedih lah macam ni. Tak apa. Next year I can. Alah, Willy. Tengah mancing ni boleh tak lalu tempat lain. Ni squid ni. Am I getting a squid? No. Bisa abakku. Abakar ni kena scam. Alright, aku dah belah dah. Lari semua. Akulah half human, half spirit. Apa tu? Spirit grade 5 spirit. But not for sure that. Oh iya. Ya, betul. Yang sekarang PNC sekarang okey apa? Comel pun. Very direct. This my last resort. Bimek, Zee ada trident. Nak cucuk Bimek boleh tak? Cucuk dia, cucuk dia. Dapat tadi yang treasure box. Wish. Calang. Nice. Dia simple je law Zee. Zee adalah race half human, half cat. I'm a princess actually. A lost princess. Sebab dia ada crown. Tapi princess yang suka tidur. Itulah kerja princess Zee. Wah. Dia tidur. Orang semua yang buat kerja untuk Zee. Let's go. Bukan putri kepam dah asal loh. Saya putri yang mandi. Orange tree wasn't able to grow. Saya orange tree. Dari tu lagi dia tak boleh grow. Ya. Tapi dia tak tanam pun orange tree. Ini kot. Oh, boleh kita belajar buat chocolate cake. Alas, kenapa dah dia letak tong sampah ni dekat depan rumah Daisy? Nak kena Bimek ni. Starting tomorrow, a travelling merchant fleet will dock at Pelican Town for a yearly night market. It will be part of the next 3 days. Memang semua rumah Daisy ni dah jadi sebahagian daripada rumah dia dah. I had a free coffee after 5 PM. Ya betul. Faham Bimek, faham. Daisy sangat memahami Bimek. Pukul je Bimek. Bimek ni spesies-spesies kepam. Memang ada kepam. Syuk. Ada CV tak ada tempat. Wah, apa penyanyi siap. Ni apa
apa ni? Artifact. Saya dah mancing banyak dah semalam. So kita pergi mana lah. Pergi gua lah. So nanti dia mati. Tak ajak barang-barang. Kejap. Dah penuh je punya ni. What the kaji lah. How are you, Daisy? I'm good. How about you, Izzat? How you been doing? How was your Sabaton though? What do you mean? Saya bukan queen of Kepang. Kalau saya queen, siapa king saya? Jangan jap. King belum datang, Zee. King tak datang lagi. Ini lambat ah. Going well. Good to know. I hope you have fun during your Sabaton, Izzat. Sabaton. Yeah. Best in I don't Sabaton. think I can do Sabaton. Kan? Saya terlalu malu nak minta orang untuk sub. Boleh pet lama. Bimac, munculkan diri anda. Bimac is the lama. Woo, pet the lama. Let me shout out Bimac. Pet the B-Mac. And also Izzat. And also Z. Oh my god, I didn't shout out anyone. Lately my stream is so bad. It's fine. People kadang tak shout out pun. King Elliot. Yeah. Oh yeah, Ish. it is stream element. Daisy pun ada isu stream element. Kan? Bimac, kenapa klik tak fungsi tu, Bimac? Stream element is broken today. King Elliot. Best juga nama King Elliot. Ish. King Elliot lah. Elliot. No, shut up. Mana ayah tu? Nak tak? Jangan broken lagi kan? Let me try again. Semalam broken juga Cuma tak stream. Tak tahu. Let's go. King Ayato. Naik Ayato lah. Jangan naik. Tapi kalau pilih antara Ayato atau Elliot, saya Ayato menang sebab dia handsome lah. Ada duit lagi. Kaya kot. Oh, she was Big Mac. Yeah. Nak buat apa? Kena pergi library lah. It was the biggest Mac ever. Library. Izzat, if I wanna ask you what is Big Mac favorite food, what do you think about it? Like what is your thought? What is his favorite food? Dapat bread. Rumah Big Mac dah siap. Wow. Laju. Dia tak boleh lah Dizzy main Fortnite kan. Kan Dizzy ada skin Baymax tu. Dizzy mesti panggil Baymax. Oh, besarnya rumah dia. Fem kata B-Mac is a wizard. Wizard B-Mac. Mata dia merah. Tacut slime ni. I'm joking. Dizzy pergi Niji kan? Dizzy? Niji kan? Dia tak pergi. Orang pergi Tai. Tanya je. Like tarikh tu Dizzy going to KL but I'm not going to. Lagi Niji kan lah. Faham? Well, got diamond. Excuse me, Arhid. Yeah, I'm just asking them if they're going to Nijigan. I didn't go though. Dia tak kot sebab Are you going, nak dekat puasa kan. Malas nak keluar. Faham? Jimat-jimat duit sikit kan. Nak beli baju raya. Ya, dah bila. Mana apa tah. Yes. Why are you going? Is that? I know you're a cosplayer, right? For Shyly. Oh, Yes, Shyly Ryan. is the. I actually didn't really. I didn't really see the Sini lah. Instagram mana. Jadi tak check sangat lah. I didn't really like check Nijigen guess. Oh, nampak ada siapa? Shyly ni. Shyly ni Yeah, yang Shyly ikan tu
Ha. Ikan lah ikan. Ikan kan ada ekor. Ikan. Dia panggil ikan je. Tak dia. Cari ikan. Oh sebab Daisy tak follow Nijigen punya account. No wonder. Oi hantu kau tiba-tiba datang. Saya mati. I'm planning to go after this maybe Cosmic. I'm dying. In September. Cosmic. Sempat. TF lah. Hantu tiba datang. Daisy tahu awal lagi Daisy tanya, tapi adakah tahun ni you planning to go to CF? Pergi kot kalau ada penemuan. Awal lah Daisy tanya. Wish awal tu. AMG pun ada lagi. Oh AMG I don't know lah. AMG Cosmic so maybe I skip AMG. Kat tu aja AMG. Faham? Di Singkami Nijigen ada Mini Fox. Ada check out lah jap. Apa yang nama Instagram Nijigen? Nijigen. Okay, never mind. I already found it. Awal Mek tidur. Bishojo Nova. Oh wait, kenapa Kuro diam je ada Bishojo? Wait, ada Henya? No, Bishojo is my favourite. Okay, sorry. Salah. This ke Hololive. Ada Henya? Dayo. Apa lagi Daisy pergi. Alah. Tak sempat kot. Ada hal. Ada hal pun sebenarnya. Jadi pergi hari Ahad sebenarnya. Ahad baru sampai KL. So not going to. Funny, sebelum ni Nijigen ajak Niji Sanji je kan. Sejak Niji Sanji ada isu. Apa tu tak kenal. Ya tu. Ada Henya, Dayo. Lupa nak senang pokok sangat. Let's search Min Fox. Is it a cosplayer or something? Min. Jom susun barang jap. Susun. Yes, it's cosplayer. I see. Yeah, it explain. If it is from Muja, yeah, it explain. I understand. Lagi. Understand. Like, of course I know. It's Muja kot. Why am I not surprised, Muja? Ni kotak apa lah? Ni kotak apa? I don't know. A lot of my friends are not going. Oh. Like, I didn't hear like, I don't know. How much is the ticket? I'm not going by the way, so no point of searching the ticket. Tengok je. Mana dia 3 hari kan. 3 hari Jumaat, Sabtu, Ahad? Selalu 3 hari tiket kan. Bimek tak pergi Bimek? Bimek jauh. Tapi mana tahu kan, tiga Bimek sanggup kan datang. Wah. Betul. Bimek boleh save up money CF tahun ni. Okay, Bimek beli tiket awal Bimek. Murah sikit beli tiket awal. Walaupun kita tak tahu lagi tarikh CF tu bila. So dekat-dekat dengan Christmas. Dia dah gila dah. Izzat, I cannot help. Muja is like the only one I cannot like bendung. Like he's been like that since forever, Izzat. That's like one down bad person on this kind of stuff, you know. I cannot do anything. Maybe you can put him in the jail. Tapi takut. Jail mana tu? Tangkap dia. CF pergi tapi takut. Okay, faham? Memang Bimek ayat dia simple. Waktu CF Bimek intern dah. Intern lah kena pergi Bimek. Ada duit. Oi, dah lama je stream ni. 5 jam dah. Tak nak. Bimek intern dekat sana juga ke? Ke datang Semenanjung? Tak.
Nak jimat kat sana collab lah. Kalau with RM9 mahal sebenarnya. Yeah, we were doing stream share. Suddenly dia macam disconnect, so we just give up. Sorry. We Sorry ya give up. semua. Give up oh. Itu masa were nak in the buat middle first of time stream pun, share. masa nak buat first time dengan Katur pun macam serabut juga. Yeah. Sorry ya view-view saya yang comel. Anda comel. Anda buka aje dulu browser, senang. Betul. Winter ni kan energy je penuh je. Tak ada apa-apa. Ya, tak ada apa-apa. Kenapa Mimek bagi kat Daisy, Mimek? Mari kita tangkap ikan. Ikan di... Daisy tak tahulah ada orang yang tiba-tiba last minute tak jadi pergi tahun lepas tu. Dah cakap dah kat Daisy nanti nak pergi nak jumpa. So Daisy macam Oh dia ada yang okay. keep talking. Daisy macam keep talking. Pukul dia. Dah janji kena lagi. Memang. Ting. Hai. Jadi Kau pernah jumpa dia IRL? Tak. Oh tak pernah ke? Okay. Rasa yang pernah ni Gami je kan? Tu pun Gami cakap sekejap je jumpa dia. Dah Gami cerita Haji pun pening apa kisah dia. Ya. Aku nak treasure box. Lepas tu dia cakap lah dia trigger nak jumpa korang drama. Tak jumpa Daisy kak. Daisy tak hujah mujah. Oh dapat perch. CF lah. CF si banyak bodyguard. Ya Allah hari tu dengan Beast tu. Oh tapi hari tu sekejap dia dapat jumpa korang. Daisy sebab spend dengan tidur dengan Rina. Lepas tu macam banyak dengan Beast juga ah. Ya Allah. Gila sebab ni Gami tak boleh nak spend satu hari lagi. Kau tak boleh chill je. Ya Nak tu. balik. Tak apa tahun ni saya pujuk mak dia. Umi. Let's go. Umi tolonglah. I tekan cancel jumpa. Lah hari tu sebab Bimek tidur. Nak tidur. Tak, Bimek tu dia masuk rumah Daisy, dia duduk usah-usah benda, lepas tu dia ketawa. Bimek tidur. Tapi hari tu sekejap sangat jumpa. Kalau tengoklah this year, kalau ni kita, kalau Daisy tak ada apa-apa boleh je 2 hari. Lepas tu kan sebab 1 hari je. Wedding kan? Yeah. Wedding. Tahun ni kalau ada lagi yang wedding, Daisy tak tahu nak cakap apa. Macam korang relax boleh, relax. Disember memang orang kahwin dia. Yeah, like last year actually every year I go 2 days, but last year I only go for 1 day because go 2 days while y'all want to go inside. B-Mac, okay, I want part Daisy dah faham kenapa dia ketawa. Dia letak TV rosak dalam rumah Daisy. Miska. Why? Okay, kenapa saya masuk dalam? Oh, saya sebab saya nak pergi artis Ellie tu. You know, I kinda like to waste my money on artist. Minat kan? If you minat it, just buy it. Just lepak outside. Yeah, not gonna lie, because I go 1 day, I only spend time like outside. Cry later. But inside not bad lah. It's not. I feel like 2 hari macam not really worth it. But 1 day to go inside is fine lah. Because I can like, I don't know. Not gonna lie, the only reason I masuk dalam sebab nak go artis Ellie tu je. But then pergi hari kedua semua habis. I was like, faham. Haru punya ni dikutip dah besar dah. Okay. Ni plant. Curi. Wah penuhnya. Actually we just want to go like second half. Kan ada tiket second half tu. Tapi waktu tu dah habis sold out. Sebab waktu tu kita tak decide siapa je nak pergi lagi semua kan.
Salah kurus. Semua salah kuru. Tak apa, salahkan je. Oh, bukan lagu Okay tu. lah, kita orang masuk stage on hari tu kita orang masuk dekat stage. Okay lah, not bad lah the stage. But not gonna lie, Cosmic punya stage is the best. Pergi blacksmith korang. Pergi town. Kita pergi town. I dah pergi CF, I managed to batik dekat version Bichimau cat tu. Oh, ada jual dekat situ. Dia nak, tapi dia dekat Tachingu kan sold out. Dekat Tachingu, dekat Shopee. Shopee ke? Shopee ke Lazada? I the one lah. 2000. Dah sold Okay lah. out. Bulat finding ni. Okay, actually I never see you in real, like in person, but I follow one of like cosplayer photographer, and not gonna lie, I saw your picture inside there, and I was like, damn, the world is so small. Nak jumpa. I saw your picture and I was like, bukan ni Izzat ke? Macam nak tahu tu Izzat. You were Zenitsu kan? Barney nak J jadi. Dia ada rasa J. Tengok have J. J. Biasanya dia cosplayer yang ada gambar tu. Wish pro tu. Yeah, I saw. Ada photoshoot. I think Izzat and his friend kot. Korang ramai-ramai kan? Tengok gambar. Kecak, kecing. Zenitsu yang mana I buat the vision. Let me go back to the IG. Cari. Cik. Oh lemak Zee lupa lah nak siram pokok haru. Normal Zenitsu. Forgot. I don't know, dalam gambar ni ada apa nama dia? Ada Mitsuri in wedding dress. Alamak dah ni tu. It's on nlab.my punya Instagram. ANNLEB.my. Link. Dia buat silver. I don't open my bar. IG on. You go search. You go search on your Instagram. Cari sendiri. Salah. And Nak this one. Kita nak tahu cerita. On IG. Mana kenapa unggu ni Bimek? Kat kolam is Bimek. like the first one, so you will not need to scroll a lot. Bimek ada ikat unggu. Cang. Alah, Marni tak ada kat sini. Oh, Shin ada. Marni selalu kat mana? Muja pergi CF juga, Muja. Didn't know that. Oh, Because mana I Muja? went to this one. Yeah, that one. Let's go. Dapat 600. Sekaki blackberry basket. Melon. Tak ada melon. At first I was like, why that Zenitsu is so familiar? Then I go to your stream, I was like, yeah, that's him. Kecilnya dunia boleh jumpa macam tu je. Senang. And it's crazy sebab dekat CF tu kan macam beramai gila orang. Memang ramai. Ada ship. Oh lupa nak market. Pukul 5 Ni apa benda siap? Ya ada submarine. Now 1%. Nah, it is you. Nah, too late now. A mysterious person. Willy, fish smoker tak cukup lagi duit. Do you go to like a lot of
anime convention is that? I mean like, because I'm Iridium. quite far, I need to travel quite. Ada siput. What the heck? Dia dapat siput dalam ni. Oh, yang tu. Crab pot tu. Boleh. Ada siput. Siput. Boleh makan escargot. Escargot. Oh, kita boleh Wah, pancing. meriahnya. You. Not always. Sini. Banyak Open boat at 5 we. PM. Kita What pun is boleh DJ mancing kat doing? tengah-tengah ni. Traveler, I can send you home for no. Corridors kimi toftari. Amai. Apa ni? Betul. Mancing tengah-tengah laut ni. Selalu kat sana. Macam mana nak pergi? Oh, okay. Ada Macam mana nak pergi? Padahal di sini tempat tangga dia. Macam mana nak pergi? Itulah sengit sikit je. Ada ular. Mana? Oh, situ. Not always I see. Yeah, me also. I think I only go to CF 20... 2025. 23, 24. 3 semua. tahun. And then Cosmic. 1 tahun lepas. Tu je. Banyak tak orang pergi. Yeah. Yang Cosmic tu dia nak pergi sebab tahun sebelum tu dia tahu ada diorang invite artis yang best-best kan. And then dia tak misal pergi last year. Diorang invite apa tu? Lupa nama Apa dia. tu? Sentimental. Famous painter Lupini, I'm selling this painting. I don't know. Thank you. An avant-garde. Bebek, ni ada wedding ring. Hah? Kenapa Bimek nak wedding ring? Bimek nak Dia- propose ke? Itu lah pasal. Bebek nak post. Hardwood pun ada. Fairy rose. Melon. Bimek maksudnya Macchiato. Bimek dah nak habis belajar dah Bimek. Dia nak intern dah Bimek. Bimek punya intern last time ke? Sibuk nak tahu. Dan ni. What is this? Tolak Bebek intern. What the Bebek dah nak tua dah. Ni sekarang aku nak jalan. Z. Kenapa? Dekat mana? Dekat Willy punya rumah dah. Cuba datang sini. Bimek. Tak apa nanti Bimek cari kita. September intern. Bebek on the way tu. Tengah jalan. Tunggu Bimek. Sebab Bebek, kenapa ni? Na. Sebab Bebek, Bimek sini Bimek. Cepat Bimek. lari Bebek, lari. Terbang Bebek, terbang. Bukan situ Bimek. Sini dulu. Jagi kita pergi tengok lain. Sini. Mac. Tak tahu Daisy panggil. Sini. Kita tengok show. Oh, ada show? Miska. Show. Bebek tangkap Bebek. Wah Bimek. Astaga, dia pakai bra je. Jangan tengok view saya. EXO. EXO jangan tengok EXO. Tengok Bimek suka. Tu lah Bebek suka tu. Dasar Bebek lelaki. Macam Coy. Hello EXO. Bimek. Terkejut. Weh, apa ni? Kita berhasil si mermaid ni lah. Kita harus aslinya. Weh, ada kecil juga. Ni kenapa kena tangkap ke apa ni? Boleh tangkap ke? Kita macam pening-pening ni. Macam mana nak keluar ni? Takutnya. Tolong. Aduh. Okay. Okay lah. Naklah takutlah. Oh, dah hilang dah. Takutlah keluarlah. Bye-bye. Bimek dah macam mana? Bimek dah hayal lah tengok mermaid tu. Berapa? Oh ni, Cornstone Parsnip Bean Starter. Corn frog. Bapak mahal piano. Alah, ni kalau untuk siapa ni, untuk Elliot ni suka ni piano ni. Tiba-tiba. Tak tahu ni. Ni. Mana? Ni yang Daisy tengah cakap ni Bimek. Sekejap. Makiro sudah ah. Dia ada jual melon. Cap. Pizza Highway 89.
Melon. Melona cici. Cukup. Jual apa ni, Lizzie? Big green king. Oh, comel. Decoration comel gila. Oh, dapat kopi. Free kopi. Ui. Kopi. Kopi je sayo. Kopi Arab ke ni? Yang sayo. Let's go. Minum Ahoy kopi. there. Want to take a deep sea fishing tour? Oh. Nak ke? Boleh pergi sekali ke sama-sama? Oh, nak juga. Bimek. Exa. Boleh ke kalau like, seorang bayar lepas tu kita pergi sama-sama semua? Tu buat apa? Satu key. Bimek. Tutup Bimek. Oh, dia tengah bercakap dengan orang. Hai Exo. Ngantuk weh Exo. Sekejap lagi si end stream lah. Dah 5 jam lah ni. Lama. Mana korang? Macam belum. It's locked. Dah tutup dah. Alamak, aku sebelum. Dia halau dah. Bapak sekejap. Ada burung. Oh, dia hampir terperangkap kat dalam. Ngacik ring lah Bimek. Tak, tadi dekat ni. Dia Yang dalam buat resepi. Dia jadi resepi. Ada resipi lah, bukan Di bawah sekali. ada bawah sebelah rumah Willy ni. Tapi dah pukul 12 dah. Dalam list tu di bawah sekali. Ha. Wow. Oh, resepi dah lama beli. Faham? Oh, nasi lah. Dia ada resipi Jimmy Score. Buatlah. Tapi kena ada iridium Sportsan dah end stream dah. Oh, kerja ke? Ngantuk tidur tu lah. Nanti saya tidur Wah, Shin tengah bawa adik dia balik rumah. I cannot lah. Apa Izzat punya Among Us tu. Sus. Nak kena lain nampak macam kumbang. Kembang di laut, asam di darat. Jangan Siapa tidur. duk gelak dalam rumah Lizzie tu? Pergi tidur. Laju je Bimek jalan. Nak tidur juga Sportsan. Minta je tak banyak duit. Fisher Trapper. Jadi Fisher ke Trapper? Tapi saya tak suka Trapper. Tapi saya Fisher je lah. Saya tak suka Fisher tak pernah Trapper. So tak apalah. Saya pernah kena buat banyak-banyak benda tu. Dia tak buat pun. Alah Lizzie lupa. Lah dia tidur rumah Lizzie. Dia lupa nak jual benda. Siapa ni? Marnie, good morning Miss Zilex. I come by to ask you a favor and you such a kind neighbor. Wah, kind neighbor. You see, I'm trying to train my goat to say hello, but they simply won't pay attention. I have their favorite treat, cave and carrot. So since I'm scared of the mine, I thought maybe you'll bring me a cave carrot when you have the chance. There's no pressure, but if you want to, just swing by my house between 9 and 5 with a cave carrot. You make an old girl very happy. Narui. Tak kenapa Zee dekat rumah. DC. Dia nak cave carrot Apa? Cucu cave carrot. Satu je kan? Big Mac laju seperti alpakas kan? Big Mac larian laju. Big Mac apa perasaan jadi alpaka? Big Mac. Kau nak tahu jadi apakah Big Mac? Tapi Big Mac kepam. Seperti apakah? Uish. Dapat makan free. Wow. Oh, sebab ada wedding satu tu. Di wedding dia ada alpaka. Nayu. Comelnya. So dia tak gambar dengan alpaka. You talking to live. I'm talk. We talk the talk. Ha? I don't understand. Tak. Who you EXO lah. talking Apa perasaan jadi EXO? Live. EXO Hunter. Adakah nama anda sebab Han
EXO saya. Janganlah. Betul ke, right? Janganlah I Han understand. EXO saya. Boleh tak? I'm quite dumb. Tapi kalau Han hang, you tangkap my EXO, you bagi me the EXO, okay? Alright, EXO. I trust in you. Train, korang train. Like, are you live streaming? Oh no, I didn't. Kenapa ni? Oh, you brought the cave carrot. Thank you so much, Miss Zilex. Kalau Zila kahwin, dia kata Mrs. Tahu. Mister, tukar jantina. Mister. Tacot. I almost want to eat myself. Almost. Dia suka cave carrot. It wasn't too much sure, but I do appreciate it. About streaming on TikTok. I'm not. Bagilah saya kambing tu. Biar saya jaga. Aduh. I don't know. Supply shop. Tapi last snowman ni. Tiba salah snowman. A lost book. Mek ni banyak sangat jumpa benda. Kan? Mana kau lupa lost book semua? Salah nak head Zee lupa Zee nak end stream. Tak, Z dah daripada pukul 3 tadi dia jangan Terpaksa. It do be like that sometimes. Sebab malam nak stream enggak? Siapa yang tebang pokok tak ambil? Oh, tak boleh ambil. Okay lah, sorry lah view saya. I like to stick around. Tapi saya nak rehat juga. Marilah kita read. Chat. Z punya chat. Tell Z not to. Kenapa ayam tu marah? Siapa ni? Hantar bagi makan ke? Z kepam. Siapa Z kepam? Siapa tu? EXO Diorang tak kepam. boleh keluar ke? So kenapa EXO kepam? Boleh je. Kepamnya EXO. EXO. Tiba. Thank you everyone yang datang hari ni. Mari kita rate. Kalau korang boleh copy, you can copy my separate rate. Tapi kita nak rate siapa je, kita fikir dulu. Korang ada sesiapa ke yang menarik? Siapa Linus kepam. Tiba semua kepam. Ni semua salah Shiraki Kuro lah. Dia yang jadi Daisy. Itu bukan Zee nak rate Daisy ke? Sekejap, Zee tengok dah Ada satu lagi Zee nak rate. I rate. Macam mana nak buat tu lah? Slash rate ni. Slash rate at Jangan nama. Sekejap Tak reti lah Zee guna ni. Ni semua salah kepom. Tak ada. Korang semua yang kepom. Alright, tak apalah. Kita rate manually. Thank you everyone yang datang ni. Thank you for the beat. Thank you for the sub. Thank you for joining. Thank you for the like. Thank you for the chat. I hope korang happy lah tengok Zee dah kahwin dengan Elliot tadi pagi tadi. Haha. Nasihat Zee untuk hari ni, korang janganlah kepam. Okay korang? Jangan kepam, pergi mandi, pergi makan. InsyaAllah malam ni Zee ni kot stream rasanya. Dia tanya kepam esok pun nak mandi. Esok lah mandi. Tapi EXO yang saya punya dia tak kepam. Alright, fish. Alright, jom kita rate. Thank you semua. Bye bye. Annyeong. See you guys again. Malam ni insyaAllah Zee main Phasmophobia dengan Kuro, dengan Daisy, dengan Collie kot. Bye bye. Annyeong. Bye bye. Kepam semua. Bye EXO. Bye B-Mac. Bye Daisy. Bye Sporsan. Dan semua yang dalam ni. Bye bye. Alright, thank you Sporsan coming here. And thanks for being my awesome viewer, chatter. Love you guys. Bye.